Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Selamat datang kepada semua peserta pada hari ini Yang sekarang sudah berada di dalam YouTube channel SMK Engku Hussein Pihak kami mengalu-alukan kehadiran semua dan terima kasih kerana menyertai Bengkel Skor A+, Sains SPM anjuran panitia sains SMK King Kusin bagi tahun 2021. Jadi kepada uh, pelajar yang sudah pun berada di dalam channel sekarang boleh menyatakan nama dan juga dari sekolah mana ya. Uh, juga breakfast apa pagi ni. Uh, okay okey dan juga kepada para guru yang uh, dah join live sekarang boleh nyatakan juga nama dan tempat berkhidmat dan tak lupa juga kepada para ibu bapa juga boleh menyatakan nama dan juga uh, lokasi sekarang. Okey untuk makluman semua bengkel akan dimulakan pada jam 9 pagi sekejap lagi. Okey 9 pagi so uh, stay tune. Saudari Lim Wei Ling uh, Selamat pagi Wei Ling dari sekolah mana? Uh, Cikgu Muhammad Azhar bin Muhammad Nur Waalaikumsalam Cikgu oh, uh, Daripada SMK Nangadab Kanoid Sarawak oh, uh, Jauh tu Selamat datang Cikgu Oh, Weling dari SMK Durian Tunggal. Oh, okey, anak murid Seremila ni. Okey, Weling. You are most welcome, Cikgu Azhar Waalaikumsalam Fatin Nur Adila dari SMK Saujana Impian Kajang Selamat datang ke channel YouTube SMK Kusin Fatin Morning Halish Farisha Waalaikumsalam Hazim Panitia Sains SMK King Kusin mengalu-alukan kehadiran semua. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama dengan kami pada hari ini. Insya-Allah nanti jam 9 pagi majlis akan bermula. Okey, siapa pada sesiapa yang dah ada dalam channel YouTube boleh menyatakan nama dan dari sekolah mana ya. Untuk para guru boleh menyatakan nama dan juga alamat uh, uh, lokasi tempat berkhidmat sekarang dan juga kepada ibu bapa boleh juga menyatakan nama dan juga lokasi. Waalaikumsalam Saidatul Ros Hasnida dari SMK Seberang Temeloh. Selamat datang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saudara Amaluddin Rosli dari Mahad Ehya Diniah Islamiah selamat datang. Uh, saudari Halish Farisha dari Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Uh, selamat datang Halish. Uh, yeah. alhamdulillah ya. Ah, uh, penyertaan pagi ni dari uh, serata Malaysia saudara Amir Muhammad Amir Putra dari SMK Belimbing uh, di mana ni lokasi SMK Belimbing ni boleh cikgu tahu tak Tanah Merah Kelantan. Oh, jauh ni. Okey, selamat datang. Mana tahu kan satu hari uh, apa ada rezeki cikgu ke SMK Belimbing uh, ya. Uh, Vina morning cikgu morning dia. Muhammad Syarun Nizam SMK Semerah Padi. Waalaikumsalam. Oh, Kucing Sarawak ni Dah ada beberapa peserta daripada Kucing ni hmm, Tahniah Terima kasih kerana mengikuti live YouTube channel SMK Kusin Okay Okey, cikgu doakan semuanya dalam keadaan sihat, sejahtera hari ini. Okey, uh, dah ready pagi ni InsyaAllah lagi uh, 20 minit ya. Eh. Kita akan mulakan bengkel skor A Plus Science SPM Waalaikumsalam saudara Ahmad Izudin uh, Dari SMK Kampung Selamat Pulau Pinang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Syamsina dari SMK Hj Hulu Langat Selangor. Ah, jiran ni, jiran kita. Cikgu Syamsina, terima kasih. Terima kasih kepada semua kerana meluangkan masa hari ini untuk bersama-sama di dalam bengkel skor A plus Science SPM ke okay, anjuran Panitia Science SMK Inkusi insya insyaallah lagi lebih kurang eh, lebih kurang 15 minit kita akan uh, mulakan bengkel Okay, sementara tu boleh uh, siapa yang dah ada dalam channel sekarang boleh kenalkan diri. Okey, kita berkenalan ya. Alhamdulillah ni dah penyertaan uh, banyak daripada negeri-negeri selain daripada Selangor. Waalaikumsalam Fauzan. Uh, Fauzan daripada mana ni? Uh, boleh nyatakan sekolah. Uh, Salam sejahtera Paul, uh, Paul saudara Paul Emmanuel dari SMK Bukit Mertajam Pulau Pinang. Terima kasih ya, terima kasih kerana join channel YouTube SMK Kusin pada hari ini. Fauzan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putra Perdana Selangor. Okey. Uh, salam perkenalan uh, kepada semua peserta guru dan ibu bapa yang hadir yang sudi meluangkan masa dalam channel YouTube SMK Kusin pada pagi ini. Okey. Vivian. Good morning. Uh, Vivian Lim dari SMK Dusun Dusun Nanding. Tak silap cikgu ni kan? Dusun Nanding Hulu Langat Selangor. Okey. Uh, Mukunta Anak Lelaki Tiro Chandran dari SMK Bukit Mertajam Pulau Pinang. Good morning. Good morning Mukunta. Semoga semuanya berada dalam keadaan yang sihat baik pada pagi ni dan terus bersemangat untuk sama-sama mengikuti bengkel skor A plus sign sekejap lagi ya. Okay untuk makluman semua, sementara kita uh, nak menantikan uh, jam 9 pagi ni. InsyaAllah hari ni kita akan bersama-sama uh, salah seorang penceramah uh, ya, yang dikenali sekarang ni. Uh, kalau saya sebut nama penceramah, tuan penceramah ni semua orang mesti kenal. Uh, ya. Yeah. Jadinya uh, kita akan bersama-sama dengan uh, insyaAllah dengan Sir Remy. Ataupun Cikgu Muhammad Raimi bin Rahim Dari SMK Durian Tunggal Melaka okay. uh, Dah ada dah peserta dari SMK Durian Tunggal pagi ni uh, Tadi kan Cikgu ada uh, kita berkenalan tadi Okay so insyaAllah sekejap lagi kita akan uh, bersiaran lebih kurang 10 minit lagi Okay kepada yang baru join channel SMK Gusein. Assalamualaikum, selamat pagi, selamat sejahtera, salam perkenalan. Okay, panitia Sains SMK Gusein mengalu-alukan kehadiran semua dalam YouTube channel SMK Gusein pada pagi ini. Insyaallah, pagi ini kita akan adakan bengkel skor A+ Sains SPM. Okey, dan fokus uh, pada pagi ini adalah fokusnya lebih kepada paper 2 bahagian E, B dan C. Okey, kepada yang baru join boleh nyatakan nama uh, sekolah. Okey, nama dan sekolah uh, anda semua ataupun kepada guru dan ibu bapa boleh menyatakan nama dan lo lokasi masing-masing sambil-sambil uh, tu sementara menunggu pukul 9 kita boleh berkenalan ya. Uh, hari ini uh, jauh dan dekat uh, kita boleh sama-sama okey uh, untuk uh, menimba ilmu uh, bersama dengan uh, tuan penceramah kita Seremi pada hari ini. Selamat pagi Sarata Radha uh, Revati Revati anak perempuan Naden dari SMK Simpang Bekoh Melaka Selamat pagi Revati Waalaikumsalam Muhammad Faris Hakim bin Muhammad Fazli dari SMK Bandar Ah, uh, Ini semua apa jiran-jiran uh, SMK Kusin uh, selamat datang tahniah ya tahniah kerana uh, meng apa sudi join channel uh, join Bengkel Skor A plus SPM Nur Hidayah Izati Waalaikumsalam Dayah daripada SMK Putra Perdana Selangor Okey Dayah Selamat datang Nabil Shazwan Selamat datang juga Nabil daripada mana ni Nabil Ziwei, Leong Ziwei dari SMK Seri Mawang Sejitra Kedah. Oh, selamat pagi Ziwei. Oh, jauh ni nak kena cakap Kedah ni, cikgu ni. Okey, selamat datang sekali lagi uh, dan juga Selamat pagi cikgu, selamat pagi Nama saya Eng Chun En okay. Eng Chun En dari SMK, SMJK, Chung Cheng, Kelantan Selamat datang Chun En okay. Ke Bengkel Skor A Plus Sains SPM Waalaikumsalam Nur Aina Bila binti Muhammad Fazil dari SMK Macang, Kelantan Jauh-jauh oh, ni peserta kita pada pagi ni Ya, yeah, serata Malaysia ni uh, Selamat pagi uh, Dayang Anak Serjin Dari SMK Nangadat Nangadap Sarawak Selamat pagi dia Okay uh, Boleh yang baru join Boleh nyatakan nama dan sekolah Okay, cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat Dan ceria pagi ni Okay, dan bersemangat untuk mengikuti Bengkel sekolah eh, A Plus Science Sekejap lagi Okay, boleh ni, boleh uh, sharekan link uh, YouTube channel SMK King Kusin pada pagi ni pada kawan-kawan semua. Tak kisah satu Malaysia dia daripada di mana-mana sahaja. Okay, Durga dari SMK Tasik Utara 2. Ha. Uh, Selamat pagi Durga. Jungwoo Jungwoo dari Jungwoo eh Jungwoo Stihi ah, Cikgu baca ni nama Nama ya. nama kamu ni okay. Dari SMK Bandar Baru Sentul Selamat datang uh, Ke YouTube channel SMK Kusin Okay Nurmaisara, Nurmaisara dari SMK Melu Kelantan Selamat datang Selamat datang Maisara Selamat pagi Durga Okay, uh, kami mengalu-alukan kehadiran semua InsyaAllah uh, sekejap lagi kita akan mulakan uh, Bengkel Skor A Plus Science eh, pada pagi ini Selamat pagi Eve Yvonne aa, anak kepada Edmus dari SMK Tarak Sarawak Selamat pagi If Cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat Okey dan Siti Syairah dari SMK Datuk Abdul Samad Tanjung Ipoh Negeri Sembilan uh. Selamat datang Syairah Okey, Syafrina dari Mahat Al Ehya Asharif As Perak ha, selamat pagi. Waalaikumsalam. Iyesha dari Asofa Center of Excellence Ulu Langat. Okey, selamat datang ke channel SMK Enggose. Nurin Chazwani dari SMK Bukit Mercu Kuala Gangsa. Oh, orang Perak eh. Okey, hmm. Aina Balkis dari SMK Ailanas. Selamat datang semua. Ha. Cikgu sempat baca ni ha, InsyaAllah saya baca ya Seorang-seorang saya cuba Okay Selamat pagi Selamat pagi Hesvin ya, Hesvin Ye VG Adaran Dari SMK Jalan Bukit Kajang Okay Tahniah ya Terima kasih kerana join uh, Channel YouTube SMK Nkusin Okay Good morning Mezi Dari SMK Bukit Mertajam uh, Pulau Pinang kan ni Bukit Mertajam Pulau Pinang Kalau tak silap cikgu Waalaikumsalam Adham Jadar Yanto ha, Pelajar SMK Kose ni Tak silap cikgu ni ha. Okay. ha. Assalamualaikum Saudara Ahmad Izzuddin Dari SMK Kampung Selamat Selamat datang Okay, selamat datang ke channel YouTube SMK Kusin. Boleh teruskan ya, yang baru join. Okay, boleh uh, terus uh, nyatakan nama dan alamat, eh bukan alamat, nama dan sekolah. Uh, Cikgu tersasul pagi. Nama dan uh, sekolah, okey, untuk uh, kita berkenalan sebelum kita mulakan bengkel hari ini. Uh, Saudara Muhammad Azizi dari SMK, Semerah Padi Kucing, Sarawak. Selamat pagi, selamat pagi. No Atika daripada SMK Pematang Tok Jaya. Okay. Selamat pagi. Niran Janas Segar, Segar ya daripada daripada mana ni? SMK TTDI Jaya. Okay, selamat datang. Waalaikumsalam Amira Maisara. Dari SMK Semera Padi Selamat datang ya Waalaikumsalam Atira dari SMK Taman Putra Perdana Uh, Joanna Francis dari SMK Tun Haji Abdul Malik uh, Munirah dari S Sekolah Mendengar Agama Sekolah Mendengar Agama Mahadul Islami Tasik Junjung Lim Pei dari SMK Seberang Jaya Aisyah Alia Shazwani dari SMK Convent Teluk Intan Waalaikumsalam Nisa dari Sekolah Mendengar Agama Rantau Alia Izati Alia Izati Nasuha dari SMK Kemumin Aisyah SMK Pekan Baru Sim Beng ah. Dari SMK Sungai Kapal Indah Selamat pagi Tengku Irsyad Kamil daripada SMK Seri Pagi InsyaAllah ya, eh, cikgu cuba bacakan Dan Setiap satunya, moga saya tak terlepas pandang Okay, Waalaikumsalam Wan Rohaizam dari Maktab Mahmud Padang Terap um, Waalaikumsalam Selamat sejahtera semua Waalaikumsalam Cikgu Waalaikumsalam uh, Cikgu Siti Norizan dari SMK Ipoh Kelantan Selamat datang Cikgu Sharifah Nurul Hizatul Diana SMK Semerah Padi Kuching, Sarawak Selamat datang Idaha Shazril dari SMK Pertang Selamat datang ya Waalaikumsalam Fidaw Zari Mahat Tafiz Darul Ulum Al-Basriyah Kuantan Pahang okay, Selamat datang Cikgu ucapkan Okey, sekejap lagi lebih lebih kurang 2 minit lagi kita akan uh, mulakan bengkel ya. Assalamualaikum, Nik Muhammad Nabil dari SMK Gosein. Ah, waalaikumsalam. Nik. Rafael Noel dari SMK Lingga Sri Aman Sarawak. Alhamdulillah ya, hari ini uh, peserta dari serata Malaysia, alhamdulillah. Okey, Nurul Azuna dari SMK TPDP Hj Nurmah. Uh, Nurul Hafiza dari SMK Rantau Panjang Kelang Selangor Halim Cik dari SMK Datuk Haji Abdul Kadir Nur Farah Wahidah dari SMK Pengkalan Cepat 2 Waalaikumsalam Cikgu Zuriani Cikgu Ngkusin SMK Ngkusin Cikgu Zulaika Cikgu Zulaika dari SMK Bandar Baru Sungai Long Terima kasih cikgu join YouTube channel Kusin okay, Waalaikumsalam Cikgu Rusliza dari SMK Dato' Ahmad Lenggong Perak Selamat datang cikgu Patricia Afrina dari SMK Seri Bintang Selatan Waalaikumsalam dia Jason Lee dari SMK, SMJK Hualian Mentakab Pahang Selamat datang Lee Okay, so kita ada lagi lebih kurang seminit. Uh, boleh terus, uh, boleh terus nyatakan nama dan uh, sekolah ya yeah, untuk uh, tadi masalah uh, di ruangan chat. Okay, jadi kita akan mulakan bengkel sekejap lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Inci Abdul Ghaffar bin Kunci Muhammad, pengetua cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Engku Husin, yang dialu-alukan Inci Muhammad Raimi bin Rahim selaku tuan penceramah Bingkil Skor A+ Science SPM pada hari ini. Barisan kepimpinan SMK Engku Husin, Puan Nur Azahin binti Haji Abdul Hamid selaku penyelaras program Jawatan Kuasa Pelaksana Bengkel Skor A Plus Sains SPM ahli jawatan kuasa PIBG SMK Engku Husin, semua guru dan ibu bapa yang hadir di dalam webinar pada hari ini dan seterusnya kepada semua pelajar tingkatan 4 dan 5 di mana sahaja anda berada. Terlebih dahulu marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi kerana dengan keizinannya dapat kita sama-sama berada di dalam channel YouTube SMK Engku Husin pada pagi yang ceria ini. Untuk kita sama-sama terutamanya kepada para, para pelajar untuk menimba ilmu serta menguasai teknik menjawab kertas dua sains SPM dan untuk makluman semua hadirin bengkel pada pagi ini adalah dianjurkan oleh Panitia Sains SMK Engku Hussein dan pihak majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada semua amnya dan pada semua pelajar khasnya yang dapat hadir pada hari ini. Semoga sepanjang program ini berlangsung, semua pelajar akan mendapat tips-tips berguna dan juga teknik menjawab kertas 2 Sains SPM yang dijadualkan akan berlangsung pada bulan Mac tahun hadapan. Bagi membekati majlis pada pagi Sabtu yang penuh berkat ini, majlis menjemput Al-Fadil Ustaz Azlan bin Mustahal untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, Tuhan yang menguasai langit dan bumi, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan rahimu. Pada pagi yang berbahagia ini, kami memohon inayah dan taufikmu, Ya Allah. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Kurniakanlah kami kesihatan jasmani dan rohani Jauhkanlah kami, guru-guru kami, keluarga, masyarakat serta negara kami daripada wabak penyakit yang melanda seperti wabak COVID-19 ini. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami memohon dengan kudrat dan iradahmu, berikanlah kekuatan dan ketabahan menghadapi perjuangan kami dalam menimba dan mencari ilmu pengetahuan berkatilah ilmu yang kami pelajari seterusnya anugerahkanlah kejayaan dan kecemerlangan kepada kami dalam semua ujian dan peperiksaan ya allah ya zal jalali wal ikram tambahkanlah kepada kami kecintaan kepada segala kebaikan jadikanlah kami guru-guru kami pemimpin-pemimpin kami terus ber beristiqamah berkhidmat menabur bakti membangunkan ummah agama bangsa dan negara robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina nar, wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Al-Fadil Ustaz Azlan di atas bacaan doa sebentar tadi. Sudilah tuan jalan berlapan jalan berlapan di malam kelam. Sudilah tuan beri ucapan kata aluan pemanis kalam. Kini majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berusaha Encik Abdul Galfa bin Kunci Muhammad, pengetua cemerlang SMK Engku Husin untuk menyampaikan ucapan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh dengar? Eh? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam kasih sayang semua uh, terima kasih saudari pengacara majlis Cikgu Ain yang berusaha tuan penceramah kita Encik Muhammad Raimi bin Rahim atau lebih dikenali sebagai Sir Raimi dari SMK Durian Tunggal Melaka. Satu ketika dulu kita pernah buat program kolaborasi bersama dengan SMK Dunia Tenggul Tunggal sebelum ini. Beliau juga merupakan guru ikon sains dan ikon didik TV. Uh, seterusnya barisan pentadbir SMK Kusin, khususnya Puan uh, Nor Azahin binti Abdul Hamid yang menjadi penyaras program pada pada pagi ini. Ketua Panitia Puan Amiza, seterusnya guru-guru sains, calon-calon SPM tahun 2021 seterusnya para hadirin yang saya kasihi sekalian saya dapat tahu kita jemput semua semua anak-anak SPM khususnya dan juga pelajar-pelajar tingkatan -pelajar empat daripada seluruh Malaysia moga-moga program pagi ini akan mendapat keberkatan dan akan memberi manfaat kepada semua manusia kepada khususnya anak-anak yang akan menghadapi peperiksaan Okey jadi alhamdulillah so pertama sekali saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada panitia sains atas kejayaan mengadakan program peningkatan akademik secara atas talian dan dapat diikuti oleh murid calon SPM dan tingkatan 4 di seluruh negeri ha, di seluruh negara actually ya. Baik, uh, sebelum ini kita adakan program seumpama ini secara bersemuka. Ha? Kita buat di universiti-universiti tempatan dan juga universiti-universiti swasta secara program kolaborasi bersama dengan pusat pengajian tinggi. Tapi dah se sejak dua tahun ini, kita tidak mempunyai peluang berkenaan. Jadi kita kena syukurlah dengan apa yang ada. Hari ini Allah bagi kita tu ilmu yang baru iaitu secara bermaya. Ya, dengan talian, atas talian ini juga kita dapat berkongsi ilmu dan pengetahuan. Moga-moga perkongsian seumpam ini masih dapat memberi manfaat kepada anak-anak yang akan menghadapi peperiksaan SPM nanti. Okay, program ini kita adakan khusus untuk calon-calon SPM tahun 2021 yang akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun hadapan. Okay, uh, dan secara amnya kepada yang lain, uh, juga kepada pelajar-pelajar tingkatan 4 yang boleh mengambil manfaat. Aktiviti bengkel kali ini melibatkan teknik menjawab soalan SPM bagi subjek sains untuk mensasarkan peningkatan peratus kelulusan dan grade A+, A dalam peperiksaan SPM 2021. Jadi kalau sebelum tahun-tahun sebelum pun kita telah mendapat keputusan yang cemerlang yang baik. Jadi saya mendoakan, saya harap anak-anak SPM semusim khususnya akan mendapat keputusan yang lebih cemerlang daripada tahun lepas supaya ke tahun kita tahun ini akan lebih memberi manfaat kepada kita ataupun lebih memperangsangkan. Oleh itu, strategi mengadakan bengkel teknik jawab soal, menjawab soalan ini dengan menjemput guru yang berpengalaman dalam subjek tersebut diharap dapat membantu murid mencapai sasaran tersebut. Guru-guru saya juga dijemput hadir di dalam bengkel ini agar dapat menimba ilmu dari guru cemerlang yang berpengalaman dalam teknik menjawab soalan-soalan peperiksaan SPM KSSM. Sel Selain itu murid-murid juga berpeluang mempelajari teknik pembelajaran dan gaya pembelajaran dengan guru yang berpengalaman, serta dapat meluaskan pemahaman murid-murid. Diharapkan bengkel A Science yang ini dapat uh, memberi ke, memberi kefahaman yang lebih baik dan seterusnya bermotivasi untuk lulus dalam subjek sains dengan lebih cemerlang. Okay, saya sekali lagi saya ucapkan tahniah syabas kepada panitia sains. Uh, di bawah kepimpinan puan Nur Azahin alhamdulillah telah berjaya juga mengadakan program seumpama ini walaupun dalam keadaan kita di uh, di amuk okey pakai pandemik uh, covid-19 semoga-moga anak-anak uh, semua sihat walafiat dapat menghadapi beberapa bekas lepas ini dan juga anak-anak uh, dapat uh, mendapat manfaat daripada program yang telah kita adakan pada hari ini Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, salam kasih sayang semusim. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berusaha Tuan Pengetua di atas ucapan sebentar tadi. Bila berselisih buat tak cakna sungguh pun sudah bertentang mata benarlah sungguh pujangga Cina jika tak kenal maka tak cinta dan untuk lebih mengenali Sekolah Menengah Kebangsaan Gosein marilah kita sama-sama menyaksikan video montaj SMK Gosein untuk tatapan semua hadirin Begitulah tadi, serba sedikit video pengenalan mengenai sekolah kami dan untuk makluman semua hadirin, video tadi adalah hasil kreatif Puan Izra Riani, juga merupakan salah seorang guru ICT di SMK Engku Hussein sendiri. Baik, untuk strot seterus seterusnya, se sebelum saya menjemput Tuan Penceramah pada hari ini, dapatlah kiranya cikgu bacikan sedikit biodata Tuan Penceramah pada hari ini. Cikgu Muhammad Rahimi bin Rahim, lebih dikenali sebagai Bagai Seremi, merupakan seorang guru di SMK Durian Tunggal Melaka. Beliau merupakan pemegang ijazah sarjana muda pendidikan dari UPSI dan juga pemegang sarjana atau master dari uh, master pendidikan UPM. Beliau juga merupakan guru ikon Kementerian Pendidikan Malaysia. Jurulatih Utama Kebangsaan Sains KSSM Penyampai Road to Success SPM Didik TV KPM Penyampai TV Pendidikan RTM TV OK Penerima Anugerah Awesome Teacher oleh Yayasan Petronas, penerima Anugerah Pengarah Pendidikan Negeri Melaka, pembentang Slot Inspirasi Dunia STEM Simposium Kebangsaan Amalan Inquiry Scientific 2019, pengendali Hands-on Kolokium Pendidikan STEM Kebangsaan, penerima Anugerah Guru Cemerlang Kurikulum Negeri Melaka. Jurulat, beliau juga adalah Jurulatih Utama Negeri Teknologi Hijau dan penulis buku dan modul sains SPM. Okey, uh, Seremi juga adalah jurulatih utama kebangsaan sains KSSM. Uh, cikgu dengan suka citanya menjemput uh, Seremi untuk uh, bingkil skor A plus sains SM King Hussein pada hari ini. Dipersilakan tuan. Apa khabar Cik uh, Seremi? Khabar baik, Alhamdulillah warahmatullahi wabarakatuh hari ini cikgu. Duk <laughs> sedondon pula kita <laughs> Okay, uh, uh, jadi uh, terima kasih diucapkan kepada uh, Puan moderator kita iaitu Puan Syahrin Suzanah binti yeah. Mat Syarif yeah, Okay, uh, yang berusaha uh, Tuan Abdul Ghaffar bin Kunci Muhammad uh, Pengetua Cermelang SMK Engku Sen Semenyih ataupun nama glamournya Semusin yang berusaha Puan Nur Azahin binti Haji Abdul Hamid, guru kanan mata pelajaran sains dan matematik SMK Engku Hussein. Yang berusaha Puan Amiza Zahari, ketua panitia sains SMK Engku Hussein, guru-guru uh, seterusnya uh, tuan-tuan, puan-puan dan juga anak-anak didik uh, daripada SMK Engku dan juga murid-murid dari seluruh Malaysia. So pertama sekali, Serimi ingin merakamkan perhargaan terima kasih yang tidak terhingga kepada uh, panitia sains khususnya dan juga warga SMK Engku Zain, Semenyih, Selangor kerana sudi menjemput Serimi pada hari ini. Okay. Serimi, uh, apa khabar? Sihat? Ah, khabar baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagaimana Cik Syari? Saya sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bertemu ah. kita secara maya hari ini ya. Ya betul. Uh, untuk tanpa melengahkan masa lagi, jadi uh, untuk slot yang pertama ni uh, kita akan uh, fokuskan kepada bahagian A, kemahiran proses sains dan juga soalan nombor 11 juga berkisar tentang kemahiran proses sains. Jadi uh, majlis menjemput Seremi untuk uh, slot satu hari ini. Okey, baiklah. Uh, jadi terima kasih kepada puan moderator kita, Cikgu Syahrin Suzana. Okey, uh, akan menemani seri ini sepanjang lebih kurang tiga jam kita akan bersiaran pada hari ini. Yeah. jadi pada pertama ini kita akan tengok bahagian uh, ketah 2 bahagian A terlebih dahulu lah eh. Okey, baik. Uh, sebenarnya hari ini kita akan lebih, -lebih santai sikit. Okey, uh, ramai dekat, de, yang berada dekat YouTube live tu hampir 745 orang yang sedang menonton ni. Ada di kalangan mereka yang pernah menyertai seri ini punya bengkel ataupun slot sebelum-sebelum ni sepanjang satu minggu ini berlangsung ya. Ha, jadi hari ha, mungkin mereka pernah dengar teknik menjawab yang lebih terperinci pada sebelum ini. So hari ini kita lebih-lebih santai sikit, kita akan tengok lebih banyak bentuk soalan, okey. Bagaimana kita nak tackle soalan-soalan, okey. Baik. Jadi untuk itu Serimi akan sharekan screen Serimi. Okey. Okey. So kiranya Cikgu Syazrin dah nampak ke slide Cikgu Remy? Seremi? Ah uh, belum lagi. Belum lagi Seremi. Belum lagi ya. Okey. Heeh. Uh -uh. Alright. So uh, selama 2 jam ini memudik sangat bertuah pada hari ini SMK uh, Ungku Hussein ini dia memang bermurah hati Dia melakukan program-program ini untuk apa? Untuk kebaikan uh, bersama, kecemerlangan bersama Bukan khusus untuk Betul. pelajar SMK Ungku Hussein uh, saja, Tetapi kepada murid-murid seluruh Malaysia Jadi Betul, uh, ramai yang akan tertanya-tanya nanti Bagaimana anda dapat slide ceremony ni eh, cikgu uh, ni syar Syarim Jadi bagaimana dapat? Okey, mudah saja ada syarat dia untuk dapat secara percuma syarat dia yang pertama ialah kita ada target kita uh, sebagai tanda penghargaan kepada tuan rumah kita yang menganjurkan program ini secara percuma kepada murid-murid seluruh Malaysia okey kita ada target sebanyak 500 subscribe okey sama-sama hmm. kita tengok tu, kita boleh klik button subscribe SMK Engku Hussain itu. Targetnya 500 orang okay, untuk hari ini. Okay. Capai 500, Seremi akan bagi slide ini secara percuma kepada oh, semua yang menonton pada hari terima ini. Okay. Terima kasih okay. Seremi. Yes, dan kalau lagi satu syarat yang kedua, ada syarat kedua. Oh, syarat ada lagi syarat kedua. kedua okay. Ialah kena tekan button like itu. Sekurang-kurangnya hmm. target hari ini ialah 800 like. Ah uh, okey. Oh. Jadi sama-sama kita tengok tu kalau kita nak kan nota ini, okey yang Selimi akan course ini, jom kita bagi satu toksan, apa tanda sokongan kepada SMK Ungku Sain Okey. Oh, Jadi klik seks. subscribe, klik button like. Okey. Baik. Ah uh, Cikgu Syazrin dah dah dapatlah saya punya screen dah nampak? Nampak. Dah dah okay. Selimi okay. right. dah. Okay. Jadi uh, right ini seperti yang Cikgu uh, Shazrin tadi ceritakan. Okay. So uh, seperti biasalah di mana-mana bank kita ni menjawab Serimi, Serimi akan mintakan pendapat daripada penonton-penonton uh, semua eh. Okay. Serimi nak clearkan dulu yang ini. Alright. Okay. Ini kelas kot lah eh. Alright. Okay. Baik, jadi uh, sering nak tanya pendapat anda tentang subjek sains SPM untuk bahagian A khususnya. Okey, so bagaimana kita buka www.classpoint.app slash join. Okey, buka mana-mana browser, buka www.classpoint.app Slash join Okay, slash join Okay, kemudian masukkan kod kelas kita adalah 72468 72468 Isikan nama anda Klik join dan berikan respon anda Apa sahaja sering bagi masa selama Lebih kurang 2 minit Untuk dapatkan maklum balas tentang Apa pendapat anda tentang subjek sains ini Ah, okay Boleh buka classpoint.app Slash join Okey, kemudian masukkan kod kelas kita lah 72468. Okey, 72468. Kemudian masukkan awak punya nama dan klik button join. Okey, lepas tu berikan respon anda. Apa pendapat anda tentang bahagian A, kertas 2, sains SPM. Okey, ayuh. Semua sekali cepat. Okey, alright. Kita dah 18 orang yang dah berjaya masuk. Okay, Serimi tunggu lagi Okay ah. Dekat situ ada Kita punya admin dah letak dah Dekat bahagian chat Klik saja www.classpoint.app Slash join Okay ah. Kodnya adalah 72468 Okay Alright Ada kata suka sikit Ada kata senang Okay Senang ke? Susah ke? Alright Tak tahu nak score macam mana Okay Menarik dan ha, Very good Okey, ada yang kata senang. Okey, lagi. Okey, alright. Ada sukar sedikit. Okey, ada sukar sedikit. Ah, ha, Susah ke, senang ke, sederhana. Okey, alright. Susah. Okey, alright. Ramai cakap susah dekat situ. Alright. Okey, kita lagi, masa lagi 30 saat lah Serimi bagi untuk mereka bagi respon. Okey, terima kasih. Ada yang, dulu. ada yang, yang tulis dulu. boleh lah. Ya, yeah, betul cikgu. Okey, 78 orang dah berada dekat dalam class point ini. Okey, alright. Saya bagi masa sedikit sikit lagi kepada mereka semua. Okey, sambil-sambil itu bolehlah klik button like. Okey, targetnya 800 like, 500 subscriber hari ini supaya nanti akhir nanti Seremi akan sharekan slide Seremi ini. Okey, untuk tuntunan semua sekali. Okey, baik. Alright. Baik. Itu saja masa yang Selimi ada. Okey, alright. Selimi tak tutup. Jangan keluar pada class point. Nanti kita akan cuba lagi selepas ini aktiviti-aktiviti yang lain. Okey. Alright. Selimi close. Okey, Selimi akan cekkan slide. So ini adalah pendapat murid-murid seluruh Malaysia lah eh. Secara umumnya ada yang kata sederhana paling ramai. Okey ada cakap senang, ada cakap susah, ada cakap sukar. Okey itu yang paling dominan lah eh. Ada cakap 50-50, ada half 50-50, ada cakap sederhana. Jadi insyaAllah hari ini kita akan tukar persepsi kita bahawa mengatakan subjek sains ini adalah subjek yang senang. Okey jom. Okey Uh, seperti kebiasaannya, Seremi akan bagi dulu format baru Sains SPM sebab awak adalah batch yang pertama yang akan menjawab soalan Sains SPM ini. Okey, jadi uh, kod kertas masih sama lagi, 1511. Okey, untuk kertas satu ialah palang satu, untuk kertas dua ialah palang dua. Kertas satu kita kena jawab 40 soalan objektif, kena jawab semua soalan. Ia akan menyumbang sebanyak 40 markah. Untuk kertas dua, Okey, untuk kertas dua, kita ada tiga bahagian tidak berubah. Bahagian A ada empat soalan, kena jawab semua yang akan menyumbang sebanyak 20 markah. Bahagian B kita ada enam soalan, kena jawab semua juga menyumbang sebanyak 38 markah. Dan juga bahagian C ada soalan nombor 11, 12 dan 13. Soalan 11 ialah soalan eksperimen iaitu soalan wajib yang akan menyumbang sebanyak 10 markah. Okey, manakala soalan 12 dan 13 ialah soalan pilihan, kena jawab salah satu yang akan menyumbang sebanyak 200 markah. Tetapi kalaulah murid-murid rasa ada tempoh yang masih panjang dan yakin untuk jawab kedua-dua soalan, jawablah. Pemeriksa akan tanda dua-dua dan akan pilih skor yang tertinggi untuk dijumlahkan. So markah tertinggi ataupun skor skor keseluruhan untuk kertas dua ialah sebanyak 80 markah. Okay. So total kertas satu tambah kertas dua ialah sebanyak 120. So apa strategi kita untuk dapat sekurang-kurangnya A minus iaitu kumpulan cemerlang untuk subjek sains. Okay. Seremi so, nak ringkaskan kat sini. Okay. So untuk dapat sekurang-kurangnya A minus. Okey, target kita ialah sekurang-kurangnya ialah A minus, okey. Jadi untuk dapat sekurang kurangnya A minus, kertas satu, murid-murid calon-calon SPM kena dapat 20 soalan arah rendah dan 12 soalan arah sederhana, okey. RST tu apa? R tu adalah rendah, soalan arah rendah. S tu adalah arah sederhana. T ialah arah tinggi. Okey, so arah tinggi adalah soalan yang sukar lah, okey. Tak ramai murid boleh selesaikan soalan yang aras tinggi itu. Okay, so tak apa. Kalau dapat betul, itu bonus. Satu lagi uh, peluang yang cerah untuk kita mendapat sekurang-kurangnya A-. Tetapi untuk murid-murid yang sederhana sering menyiasa, boleh target sekurang-kurangnya adalah 32 markah daripada 40. Okay, alright. Dapat lebih, lebih berpeluang cerah untuk dapat A-. Untuk kertas dua dengan nisbah RST 532 juga, murid-murid kalau dapat target 40 soalan aras rendah ataupun yang paling senang ini bersama dengan 24 markah untuk soalan aras sederhana. So jumlahnya adalah sebanyak 64. So 64 per dengan 80. Itu adalah sasaran kita untuk kertas dua. Okey. Yang 16 markah aras tinggi ini kalau murid-murid dapat jawab is much better. Dia adalah yang lebih baik, ada peluang yang lebih cerah untuk dapat sekurang-kurangnya A minus. Okay. So kalau 32 tambah 64, okay, jumlahnya adalah 96. Kalau 96 bahagi 120, darab dengan 100, murid-murid akan dapat 80%. Murid-murid 80% bukan lagi A minus. Murid-murid dah dapat A untuk subjek science nampak tak bahawa kalau kita dapat target seorang yang sederhana pun sampai seorang sederhana rendah dan sederhana ni pun murid, -murid dah dapat A bukan A minus. So kalau ada salah here and there salah sikit mungkin dapat 32, 30, kita dua mungkin dapat 60. So murid-murid masih lagi boleh mendapat A minus sekurang-kurangnya. Tu target kita seluruh Malaysia boleh dapat sekurang-kurangnya A minus. Okey? Kalau dapat A plus itu lebih baik. Okay baik. So hari ini Seremi akan memfokuskan dekat bahagian A eh. Alright. So memang tak sama dengan slide-slide Seremi. Okay. Mungkin dah join Seremi punya apa teknik menjawab 4-5 slot yang sebelum-sebelum ini. So memang tak sama. Sebab hari ini Seremi nak fokuskan dekat membuat latihan to b Okay. Dalam masa sama Seremi akan bagikan teknik bagaimana nak menjawab. Okay. Alright. So macam Seremi kata tadi kita ada 4 soalan untuk bahagian A. Setiap soalan menyumbang sebanyak 5 markah. Okay. Dan setiap 5 markah itu pecahan adalah 4 markah kemahiran proses sains seperti buat hipotesis, hubungan, uh, uh, pematian inferen, buat graf dan buat dan sebagainya. Kemudian Uh, satu lagi markah ialah daripada mengaplikasi Contohnya ialah soalan uh, yang berkaitan dengan kehidupan seharian kita Yang kita meng, apa, mengaplikasinya dalam kehidupan seharian kita Jadi kita ambil ilmu yang terbalik dalam kelas kita Jadi kita aplikasikan dalam kehidupan seharian kita begitu So jumlah total untuk bahagian A ialah 20 So murid yang nak dapat sekurang-kurangnya A minus Target kita bahagian A mesti full mark 20 per 20 Okay So Step yang pertama bila kita dapat soalan kertas SPM, okey, percubaan ke latihan ke, soalan 1 sampai 4, step dia kena baca dan fahamkan soalan. Of course lah, semua subjek kena baca dan faham. Tetapi untuk subjek sains, seremi suka kita gunakan perkataan cari jantung soalan. Kena cari jantung soalan. Okey, macam kita tahulah jantung soal jantung ni adalah satu organ yang vital, is very important. So kalau dia rosak, dia sakit, dia akan beri I, apa impact ataupun kesan yang teruk kepada manusia yang boleh menyebabkan maut okey jadi sama juga macam kita kalau kita tak jumpa jantung soalan dia akan menyebabkan anda berjawapan jawapan yang salah yang menyebabkan Markah out boleh kosong so peluang untuk mendapat sekurang-kurangnya a minus terkubur di situ. Jadi tak nak berlaku dekat murid-murid yang sedang menonton sekarang ni. Kita ada target kita jadi pelajaran cemerlang sekurang-kurangnya okay. minus. Jadi kena cari kita punya jantung soalan. Apa jantung soalan? Okey, sering meringkaskanlah iaitu pemboleh ubah. Okey, kita ada tiga pemboleh ubah. Alright, pemboleh ubah dimanipulasi ataupun manipulated variables. Pemboleh ubah bergerak balas ataupun responding variables. Pemboleh ubah dimalarkan ataupun ataupun bahasa Inggeris ni adalah constant variables. Okey, alright. So, apa itu yang dimanipulasi yang kita ubah-ubah, yang kita ganti-ganti? Okey bergerak balas apa yang uh, keputusan hasil dapatkan ataupun pematian. result lah result dia okey our final outcome kita itu apa kita nak dapatkan dan yang dimalakan atau constant variable atau fixed variable ni yang sama yang kekal yang tidak berubah sepanjang eksperimen so selepas ini sering akan gunakan uh, short form eh short form kalau dimanipulasi di sering akan gunakan uh, pm okey kalau bahasa Inggeris ni adalah mv lah eh bergerak balas ialah PB bergerak balas atau bahasa Inggeris ni adalah RV responding variables dan yang ketiga saya gunakan adalah PD iaitu dimalarkan okey ataupun CV constant variable okey so ada cara untuk kita dapatkan jantung soalan. Okay. Jantung soalan ini penting macam sering kata. Jadi sebenarnya jantung soalan itu dah diberikan di dalam kertas soalan. Soalan nombor satu sampai soalan nombor empat memang akan ada jantung soalan yang diberikan. So target murid-murid kena baca soalan dan kena cek jantung. So macam mana dapat jantung itu ada empat cara. Daripada graf. Daripada gambar rajah, daripada jadual ataupun daripada penyataan soalan. So ada empat cara dan ada empat bentuk soalan yang akan keluar mungkin eh. So daripada empat-empat ini kita kena cari jantung soalan. So macam mana dapat jantung soalan yang pertama daripada graf? Okey. So daripada graf yang pertama eh. So kita lihat kita ada pasti Y, kita ada pasti X. Kalau pasti Y ini ialah yang mencancang macam ini okey. Okey pasti Y. So kita boleh bayangkan dia seperti apa? Batang pada huruf B. So ingat itu ialah PB. Alright? So, apa sahaja tajuk dekat sini ialah pembolehubah bergerak balas. Okay? Iaitu bilangan koloni mukor contohnya. Okay? Kalau pada pasi X pula... Okay, kita bayangkan macam awak oh, oh, biasa tengok cerita Korea kan kan. Dr. Love lah. Okay, macam-macam cerita cerita Korea lah yang biasa dok doktor ni kan. Okay, sering juga suka juga tengok. Okay, sebab ada kaitan dengan sains kita. Jadi, kita tengok kalau satu orang yang kena sakit dengan jantung ke, dia pengsan ke, dia pasang alat dekat dada dia. Yang dia akan keluarkan dekat skrin, titit, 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 titi, titit ah tu tanda apa tu orang tu pun dah meninggal so doktor sorry <laughs> tak dapat selamatkan dia kan eh? <laughs> uh, jadi itu urut kita nampak urut apa tu sebenarnya kita nampak urut M. So, bayangkan hmm. pasti X tu, kita nampak uruk M. So, itu adalah PM. Pembuluh ubah dimanipulasikan. So, apa saja tajuk dekat sini ialah pembuluh ubah dimanipulasikan. Contohnya ialah masa. Okay. Tetapi, ada soalan-soalan juga dia sengaja nak mengusik calon SPM. Dia nak tahu murid ni boleh berfikir di luar kotak ataupun tidak. So hari ni Rexer ini akan bawakan awak dua pada kotak. Okay. So kita tahu bahawa pada paksi Y kita ialah kita punya PB. So isi padu gas ialah kita punya pemulibar bergerak balas. Tetapi dekat kita punya paksi X ialah masa. Masa bukanlah kita punya pembolibar dimanipulasikan. Ha? Apa ni sering ni? Tadi cakap dekat situ, sekarang ni dah lain pula. Yes, sebab apa beza ni ialah kat sini kita ada satu je line graph. Okay, ada satu je line graph. Tetapi yang kat sini pula, kita ada berapa line graph? Kita ada satu, kita ada dua line graph. Okay, ada dua, tiga, empat, lima di mana pasti X kita lagi bukanlah kita punya PM. So, murid-murid kena baca apakah parameter yang ada pada setiap line graph itu. Okay. Contohnya logam P. Lo, lo, sorry, logam Q, logam P. So, apakah kita punya PM? PM kita ialah jenis logam. Okay. Macam itu. So, baca pada parameter bagi setiap line graph yang ada pada kertas graph itu. Okay. Kalau ada lebih daripada satu line graph. Okay. Alright. Alright, so itu adalah PM kita lah. Okay. Alright, yang kedua daripada kita punya gambar raja. Okay, daripada gambar raja. Okay, gambar raja ini uh, serimi, biasa biasalah Kalau ceramah-ceramah seremi sebelum ini pun yang biasa tengok, kita uh, kena cari gambar yang berbeza. Gunakan ilmu yang cikgu sekolah dah kita dah ajar dulu. Cikgu tadika, dia bagi gambar. Okay, cari benda yang berbeza cepat. Yes, sampai SPM kita gunakan kon, apa konsep yang sama untuk cari PMPB kita ini dan juga PD. So, macam mana? So kita tengok apa yang berbeza. Tengok satu logam P, satu logam Q. Alright. Kemudian apa lagi yang berbeza? Apa lagi yang berbeza? Okay, tengok keputusan dia. Satu isi padu dia sedikit, satu isi padu dia banyak. Isi padu gas dia. Okay. Itu yang berbeza. Alright. So dekat sini kita akan dapat PM dan juga PB. Okey, sering suka mulakan dengan PB sebab PB ni senang. Kita kena cari keputusan dia. Apa result dia? Result dia ialah menghasilkan isi padu yang sedikit, menghasilkan isi padu yang banyak. So keyword ni ialah menghasil atau menyebabkan. Kalau dia menghasilkan gas, so dia adalah PB. Alright, so contohnya adalah isi Tapi kena ada parameter lah Okay, macam sebelum ini yang pernah sering cakap Kalau ada gas, Okey, apakah dia punya parameter dekat depan dia? So, yang paling sesuai ialah isi padu gas. Okey, contohnya. Alright. So, uh, kalau kita tak ada gambar macam ini, mungkin dia bagi alat pengukur. So, kalau ada alat pengukur, dekat situlah terletaknya kita punya PB. Contohnya, kalau dia bagi termometer, So ada kaitan dengan suhu. Tu ialah PB kita eh. Suhu ialah PB kita. Kalau dia bagi alat pengukur seti jam randik, apa PB kita? PB kita ialah masa yang diambil. Contohnya, alright, time taken. Kalau dia bagi alat pembaris, so mesti ada dengan pengukuran panjang. So tengok dekat situ. Kalau ada alat pengukur, so situlah terletak kita punya pemulibah bergerak balas. faham tak Cikgu Syarin? Faham Sir Remy <laughs> InsyaAllah uh, faham Bagus Alhamdulillah Jadi murid-murid yang -murid lain pun Sir harap juga faham juga eh? Okey Jadi murid-murid dah ada seribu orang Sedang menonton sekarang ni So ingat Sir Remy Kalau awak nak slide Sir Remy ni Lepas ni ada latihan-latihan Target kita Like sebanyak seribu Okey Like sebanyak seribu Klik button like secara percuma Don't worry Like saja percuma So dapat Sir Remy akan sharekan slide ini Secara percuma juga Okey Kemudian Apa kita punya PM PM biasanya ialah bahan. Apa itu bahan? Bahan ini yang kita gunakan dan kita kena uh, kebiasaannya lah kita ni bahan. So bahan ini ialah kita boleh pakai sekali saja. Okay, one off. So lepas kita pakai, kita tak boleh nak ulang lagi ataupun guna semula pada eksperimen yang akan datang, pada esoknya, minggu depan, bulan depan, tahun depan, kita tak boleh. So lepas pakai, kita kena lupuskan sebagai sisa biologi dekat dalam makmal lah. Okay, so kalau cik ada bahan, contoh logam P, logam Q. So, ialah kita punya PM. So, PM kita apa? PM kita ialah jenis jenis logam. Sebab apa? Logam berbeza jenis. Logam P, logam Q. So, jenis logam. Okay. Itu adalah PM dan PB. Kalau PD pula, bagaimana? Bagaimana? Cari benda yang sama. Okay. Contohnya macam ini. Asid hidroklorid cair, asid hidroklorid cair. Sama kan? tetapi jawapan asid hidroklorik cair sahaja tidak mencukupi macam pernah saya cakap sebelum, sebelum ini kita kena ada parameter dia so apa parameter bagi asid safrik sebab dia adalah cecair so paling sesuai kita gunakanlah isi padu asid hidroklorik cair ataupun boleh cakap kepekatan asid hidroklorik cair pun boleh juga, okey alright, so apa lagi Ni 5 gram, ni 5 gram. So gram apa? Gram ialah jisim. So apa jawapan lain kita ialah jisim logam. So nampak tak murid-murid? Nampak tak calon-calon SPM? Gambar ini penuh dengan maklumat. So kita jangan skipkan pada gambar raja itu. Ia bagi adalah sebagai bahan rangsangan untuk calon dapatkan jantung soalan. So baca soalan, lihat pada gambar, cari yang berbeza, cari yang sah, sama. Okay, very good. So seterusnya daripada jadual okay. Macam mana daripada jadual ni okay. Daripada jadual ni kalau dia bagi kiri yang kanan Yang paling kiri ialah pembuli bar Dimanipulasikan PM ataupun MV ya, Manipulated variables Yang sebelah kanan pula ialah PB Pembuli ubah bergerak balas So apa sahaja tajuk dekat dalam Tajuk daripada jadual ataupun kolom itu Dianggap sebagai jawapan PM Dan jawapan sebagai PB kalau di sisi kiri dan kanan. Kalau dibagi dah atas dan bawah, contoh yang atas ialah PM, yang bawah ialah PB. Okey? Alright. Sebagai contohnya ialah alright. Mat kita tengok jadual yang pertama ini. Yang atas ialah masa. So, masa ini ialah kita punya PM. Okey. Kemudian jisim hablur garam yang bawah ini ialah kita punya PB. Nampak tak dapat jantung tu daripada mana? Daripada kita punya jadual. Okey. Alright, simple. Kalau dia tulis kiri dengan kanan, yang kiri ini ialah PM, yang kanan ini ialah PB. So PM ialah jenis blok, ke dalam lekukan blog ialah TV semudah ABC. Okey, soalan SPM ni. Soalan SPM, dia akan keluar bentuk macam ini. Okey, dan yang keempat daripada penyataan soalan. Kenapa penyataan soalan ini penting? Sebab setiap soalan memang ada penyataan soalan. Tapi tak ramai calon SPM yang tahu. Okey, jadi murid-murid yang sedang menonton ni, jom kita ambil tahu. Kita ambil cakna. Macam mana daripada penyataan soalan tu dapat jantung soalan. Contohnya ialah, kalau dia bagi perkataan begini. Untuk mengkaji atau menyiasat So, murid-murid bagikan fokus perkataan mengkaji Sorry, saya nak gunakan highlighter Okay, perkataan mengkaji dan perkataan menyiasat Okay, perkataan mengkaji dan juga perkataan menyiasat Okay, alright Dah enam ratus orang dah yang like Okay, dekat kita punya YouTube Lagi empat ratus orang je Sambil-sambil tengok tu Alah, apalah susah-salahnya Kita klik button like, klik button subscribe Okay Alright sebagai tanda sokongan jadi terima kasih kepada pihak penganjur eh alright jadi mengkaji dan juga menyiasat okey so kalau kata, kata mengkaji atau perkataan menyiasat okey so selepas mengkaji atau menyiasat kita akan jumpa PB dulu kemudian di belakangnya barulah kita jumpa PM sebagai contohnya okey cikgu Syazrin membuat uji kaji untuk mengkaji Kekondusian elektrik bagi logam dan bukan logam. So dia guna apa? Kataan mengkaji. So murid buka mata, buka minda, buka hati, ingat yes. Ingat tak hari tu sering cakap bila kata mengkaji, selepas mengkaji kita jumpa PB. So ini ialah PB. Alright? PB. Bagi logam dan bukan logam. Yang belakang ialah PM begitu. Alright. Um... Yes, very good cikgu Okay, so harap murid-murid dapat tahu macam tu Perkataan mengkaji atau menyiasat Selepas itu dia akan diikuti dengan PB Alright, tetapi saya nak bagi uh, Makluman awal lah eh So kalau daripada penyataan ini Kita namakan sebagai pemboleh ubah bergerak balas Secara teori Okay, secara teori Okay, bila ki kita biasanya satu eksperimen tu Akan ada dua pemboleh ubah satu ialah secara teori, satu lagi ialah secara operasi Operasi ini ialah pemuli ubah yang kita dapat daripada eksperimen Semasa menjalankan eksperimen Okey, dia ya, tuan-tuan saya akan terangkan lebih, uh, lebih uh, mendalam Okey, kemudian kalau ayat yang kedua dia boleh guna macam mana Mengkaji kesan Keywordnya ialah perkataan kesan tak kisahlah mengkaji kesan ke, menyiasat ke, kesan ke. Alright. Kalau jumpa perkataan kesan, kita akan mulakan dengan apa yang kat depan? Kita akan jumpa PM dulu. Sorry, saya nak guna biru. Okay, depan ialah PM. Belakang dia kita jumpa PB ataupun RV. Okay, so contohnya ialah uh, Cikgu Amiza melakukan eksperimen di dalam makmal untuk mengkaji kesan. Okay, boleh-boleh baca soalan. Yes. Ingat tak perkataan kesan Cikgu Rimi kata itu? Yes. Lepas kesan, kita jumpa apa? PM ke PB dulu? Kita jumpa apa? Kita jumpa... Ini apa? Kepada kata ni PM ke PB? Ini ialah P, PM dulu. Ah, ha, macam tu. Alright. Jumpa PM. Alright. Terhadap pertumbuhan bakteria. So, yang belakang ini ialah kita punya PB. Alright. PB. Begitu. Begitulah caranya. Okay? Alright. So, nanti biasakan. Mengkaji menyiasat PBPM. Kesan PMPB. Ha, ah, begitu. Cara untuk oh. kita ingat sampai kita lah ah, ke dalam Dewan Perpesaan. Okay? Maksud, right. Maksudnya, Seremi, kalau ada kesan tu, depan dia mesti PM. Betul. Kalau ada word, mengkaji kesan. Okay. Yes. Harap Betul. semua pelajar dapat ah, Point poin ini. Yes. Okay. So, ah, benda tu akan berulang-ulang dalam kita punya soalan. So, murid-murid kena tahu kemahiran tu. Sebab itulah program teknik menjawab ni sangat penting. Kalau kita ada ilmu pun, kita belajar buku je, kita tak dapat ada kemahiran untuk teknik menjawab, sukar juga. Sebab kita kena tackle um, macam manakah skema jawapan pemeriksa supaya jawapan kita ni tidak tersasar. Betul, cikgu kan? Okay. Alright. So dah nak dekat 700 orang dah. Okey, klik like like, like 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 supaya kita kita 1000 like untuk program ini eh. Okey, so ini adalah one stop formula. Sering baru saja panas lagi. Ah uh, carta ini. Okey, first time digunakan untuk SMK okay, UQ sign sebenarnya oh, eh. sebab ni ha. yes yeah, sebab minggu ini Serimi dah banyak bagi cerita menjawab dah so nanti orang tu cerita yang sama je kan okey sekarang ni Serimi dah ringkaskan jadi one stop formula okey alright one stop formula ni satu ni je kita dah boleh nampak gambarannya untuk menjawab bahagian A okey So yang pertama sekali kita kita tahu jantung soalan lah. Lepas dari jantung soalan, bawalah kita tengok kita punya one stop formula ini. Okey. Jadi apa yang kita nak buat cari hipotesis? Hipotesis ni ada dua cara. Satu ialah secara perkadaran, yang kedua adalah secara perbandingan. Okey, perkadaran ini apabila PM dengan PB kita ni, PM dan PB kita ni dua-dua ni boleh diukur. Boleh diukur. Okey, okey sudah lah. PM PB boleh diukur. Okey. Contoh boleh diukur tu lah jisim, berat, uh, suhu, uh, masa, okey, uh, saiz, okey, isi padu. So isi something padu. yang boleh diukur kita gunakan perkadaran Syaratnya PM boleh diukur, PB boleh diukur. Itu syarat dia. Kalau salah satu tak boleh diukur, contohnya jenis, pengaratan paku, okey, macam kalau macam uh, uh, kekeruhan bubur nutrien, is something yang tak boleh nak diukur. Kalau dia tak boleh diukur, kita buat secara perbandingan mana yang lebih keruh, mana yang lebih berkarat mana yang lebih cepat, macam itu. Okay, something yang kita tak boleh diukur so kalau nak buat hipotesis, kena buat secara perbandingan. Okay, so formulanya yang paling mudah, letakkan PB di hadapan jantung kita adalah PB, bandingkan keputusan satu lebih apa daripada keputusan dua. Itu yang paling mudahlah eh. Alright, tapi uh, dalam bentuk ayat macam mana pun tak kisah asalkan perbandingan, okay. Kalau ditanya hubungan, hubungan cara jawab dia sama macam perkadaran. Okay, alright. Okay, sering kita tinggal ada nota. Bertambah ke kurang tu apa? Maksudnya, semakin apa ni yang kat ruang kosong ini, sering nak padam lah eh. Okay. Semakin apa ini, ni apa ni, apa ini, dua perkataan saja yang sering benarkan, iaitu bertambah atau berkurang. Bertambah atau berkurang. Okay, alright. Hubungan, nak jawab dia, confirm macam perkadaran. Definitely. Tak ada pilihan lain. Hubungan mesti buat secara perkadaran. Kalau permatian, kena buat hipotesis perbandingan. Macam itu. Sama juga. Tengokkan dia punya keputusan dia apa? Buat perbandingan. Okey. Kemudian inference. Okey. Apa itu inference? Inference ini akan lahir selepas ni ada permatian. So anak panah dia turun ke bawah. Maksudnya, maksudnya apa? Maksudnya permatian kena datang dulu. Kemudian. Okey. Alright, kemudian. Okay, sebelum so, tu pematan to tolong gunakan mata eh. Sering so, tunjuk gambar mata ni. Nampak tak mata ni? Mata ni maksudnya apa? Maksudnya kita gunakan mata untuk lihat pada kita punya kertas soalan. Sama ada dia punya hasil ke, keputusan ke, perubahan ke, gunakan mata. Jangan keluar daripada yang tak nampak daripada kertas soalan. Okay. Inference pula sering minat masuk. Okay. Inference sering minat masuk dekat sekarang ni memberi sebab, memberi justifikasi. Kenapa pematian itu berlaku begitu? So macam mana jawab? Tulis pematian secara operasi. Alright? Okey, so right. Jadi maknanya pemerhatian itu macam nak buat? Kena buat perbandingan. Kena buat perbandingan. Kemudian tambah perkataan kerana. Sebab nak bagi sebab. Kenapa? So bagi sebab. Sebab tengok dekat PM yang digunakan dan tambah PB teori. Okey, later on kita tengok contoh dia. Eh? Alright, ini ringkasan saja. Kemudian nak buat definisi secara operasi ataupun DSO. Okey, ataupun DSO. Contohnya ialah salin soalan. Okey. Kemudian tambah perkataan adalah. Okey, lepas tu satu perkataan yang sesuai. Okey, ada banyak perkataan yang sesuai lah. Tetapi saya gariskan yang yang biasa digunakan ialah bahan, proses atau keadaan. Bahan, proses atau keadaan yang biasa digunakan. Lepas tu tambah perkataan yang menyebabkan atau yang menghasilkan. Okey, kemudian bagi kita PB operasi. Iaitu hasil ataupun keputusan ataupun pemahaman yang kita dapat lihat. Kemudian tambah perkataan apabila dan terangkan kaedah eksperimen secara ringkas. Okey. Dan nak buat graf dengan ataupun dengan carta pula untuk sains, kalau dia kata graf ada dua je, garis lurus ataupun garis lengkung. Garis lurus tolong gunakan pembaris, garis lengkung gunakan freehand. Make sure pensel ni adalah pensel 2B exam grade. Okey. Dan kalau dia ala lurus gunakan pembaris, kalau freehand gunakan freehand, jangan sketching sketching tu maksudnya adalah macam awak nak buat lukisan orang ke, lukisan seni ke buat sketching. No. Dia kena straight line. Okay. Kalau dia kata catar palang ada dua. Satu ialah histogram. Kalau histogram dia rapat-rapat. Ni histogram. Kalau jarak-jarak dia adalah catar bar. So jangan terkeliru. Okay. So ini adalah one stop formula. So kita akan rujuk benda ni semasa nak buat menjawab latihan. Okay. Alright. Okay. So hampir 800 orang. Target kita 1000 Ayo! Lagi 200 orang saja tolonglah klik button like tersebut. Kalau boleh ajak mak ayah tolong like kejap. Seribu je Serimi janji. Serimi akan bagi slide Serimi ini. Okey. Jom. Kita tengok soalan yang pertama. Okey. Raja 1.1 dan Raja 1.2 menunjukkan radas bagi eksperimen untuk mengkaji. Okey. Tadang. Jumpa jantung tak? Jumpa jantung. So lepas perkataan mengkaji. There's a word. Mengkaji. Selepas so, jumpa perkataan mengkaji, kita jumpa apa dulu? jumpa PM ke PB. Ah, cikgu Syazlin boleh bagi respon. Untuk mengkaji. Ha. Ah. Yeah. Ah. Tadi ada dua kan? Mengkaji Betul. dengan mengkaji kesan. So kalau Betul. mengkaji uh, PB? Betul. Pandai ah. Cikgu. So Selah. kita jumpa PB, pandai cikgu okey semua so, murid pun nampak tak cikgu baru sekali dengar dah dapat tahu dah semua so, murid pun kena tahu jugalah kan so jumpa kerasan tu ialah PB so tetapi ini adalah secara tio teori okey right. tapi tak apalah it's okay so dia boleh bantu kita selepas ini okey baik seterusnya ialah yang berbeza dengan mengetuk bahan tersebut menggunakan penukul. Okay. So, dia kata mengetuk bahan. So, dia kata mengetuk bahan. Mengetuk bahan. So, sering nak guna warna hijau. So, mengetuk bahan. So, bahan. So, tak nampak pula hijau. Okay. So, bahan apa? Bahan ni ialah kita punya PM. Okay. Alright. Kita punya ubah dimanipulasikan. Okay. So, masih lagi kabur. Tak nampak. Tengok dekat gambar raja. Yes, kalau bagi gambar raja tu, Alhamdulillah. Kenapa? Kita dapat maklumat dekat gambar raja. So, apa yang kita kena buat pada gambar raja? Macam Serimi kata tadi, kita kena bulatkan benda yang berbeza ataupun garis petakkan ke. Kemudian cari benda, benda yang berbeza, kita gariskan. Okay, now. Apa yang berbeza yang pertama? Yang pertama adalah blok kupram. Kedua adalah blok gangsa. Okay. Alright. Seterusnya, apa lagi yang berbeza? Okey, satu lepas diketuk, okey, blok kuprum menjadi kepingan kuprum, kepingan. Okey, blok gangsa ni di diketuk, kekal jadi blok gangsa juga. Tiada perubahan. Okey, begitu ya, eh? begitu. Alright. So, apa lagi yang sama? Okey, cik benda yang sama pula. Okey, apa yang sama? Okey, yang sama, okey, ketukan mestilah daya yang sama eh. Ketukan mesti daya yang sama. Okey, apa dengan saiz bongkah sebelum diketuk? Mesti sah? Sama, okay. Sama kita Sama dia punya saiz dia. Okay. Alright. G-same ni sama tak? Mesti sama jugalah eh. Okay. Baik. So, bila kita dapat dah maklumat ini, first sekali tentukan jantung soalan kita. Alright. Yang paling uh, paling penting ialah nak tentukan kita punya PM dan kita punya PB. Okay. Step by step dia. Okay. Lama-lama murid akan mahir lah. Akan cepat lah eh. Sering buat slow-slow sikit. Okay. So, apa PM kita? Apa yang kita ubah-ubahkan? Satu blok kuprum, satu blok gangsa. So, jawapannya adalah jenis blok cedok. Nak lagi mudah, ha. kalau murid tak yakin nak tulis jenis blok itu, murid-murid boleh tulis jawapan lain ialah secara copy and paste. Ya Allah, ya Tuhanku. Copy and paste daripada gambar raja. Contohnya ialah blok kuprum dan tambah perkataan dan Blok gangsa Ini pun dapat satu markah untuk PM Copy and paste daripada gambar raja Okay, pemikiran yang minimal aja dah, dah dapat jawapan dah Okay, tapi ramai orang tak boleh jawab Okay, alright So harap ni yang 1097 orang sedang online ni Okay, boleh jawab Okay, PB pula apa? PB adalah keputusan Result dia Apa result dia? Satu jadi kepingan, satu kekal, tiada perubahan. Jadi satu kepingan, satu kekal. Jadi apa cakap? Okay, of course lah satu, kita tengok secara teorinya. Yang pada sini, kita boleh pindahkan jawapan kita. Okay, kekerasan bahan. Okay, alright. Ini adalah secara teori. Okay, tetapi sekarang ni serenak secara operasi. Okey, operasi ni yang kita dapat lihat atau perhatikan yang kita dapat ukur dekat dalam eksperimen kita. Jadi, kita cakap apa? Keadaan. Keadaan blok selepas diketuk. Okey, itu ialah pemboleh ubah bergerak balas secara operasi. Okey? Oh, seremi, seremi soalan. Oh saya. Yes, yes, yes. Kalau kalau pemboleh ubah manipulasi tu, uh, ada calon juga yang tulis, ada student SPM tulis blok kuprom atau blok gangsa. Adakah betul? Okey, dia guna atau ya kat sini ah. ya, tukar atau mm -hmm. ya. Okey, sayang. Kalau tulis atau, kita pangkahkan. Okay. Hmm. So This, atau Dia berikan konotasi maksud yang berbeza, iaitu pilih salah satu. Kalau dan, kita kena guna dua-dua. So, satu gunakan hmm. blok kubrom satu gunakan blok gangsa. Okay? okay. Alright. Okay. So, begitulah kita cek jantung. Okay. So, ini adalah jantung soalan. Dah jumpa jantung soalan, barulah kita boleh jawab. Okay. So, berdasarkan raja di atas, nyatakan satu pemerhatian dalam eksperimen. Okay. Kalau pemerhatian, tengok one stop station kita balik. Pemerhatian macam nak buat? Kena buat perbandingan. Bandingkan apa? Bandingkan keputusan dekat dalam eksperimen iaitu PBO secara operasi. Jadi, apa awak tengok? Awak boleh bandingkan keadaan blok Selepas diketuk, bagi blok gangsa tiada tidak berubah. Manakala blok kuprum menjadi kepingan. Ha, macam tu. Nak buat terbalik pun boleh tak ada masalah. Keadaan blok selepas diketuk bagi blok blok kuprum menjadi kepingan. Manakala blok gangsa tiada perubahan. Macam tu. So, maknanya apa? Kita bagi pemahatian. Kena guna apa? Gunakan mata. Gunakan mata. Tengok saya minta gambar apa ni? Saya minta gambar apa? Gambar mata. Bila cakap gambar mata, yang kita boleh nam, nampak. Okay. Tapi ada murid yang tulis tentang kekerasan. Yes, betul lah PB kekerasan. Tapi murid-murid, kekerasan tu tak boleh nak nampak kita tak boleh nampak atau nak dibuktikan. Nak buktikan dia secara operasi. Satu, kalau dia tiada perubahan, so dia keras maksudnya. Kalau dia jadi kepingan, maksudnya jadi lem, lembut. Begitu. Alright? Alright. So, seterusnya soalan tanya, nyatakan satu inferen. Ah, inferen. Macam saya mencakap, inferen ini akan lahir selepasnya ada pematian. Begitu. Okay. So, macam mana buat inferen? Okay, tengok balik one stop formula kita. Nak jawab inferen? Okay, sering Pak Adam lah ni ramai yang serabut tengok macam ni kan cucu conteng ni kan okay, padam lah okey baik padam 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 okay, padam okay, okey dori siapa nak benda ni boleh nanti boleh print tampal dekat rumah tampal kat bilik air tampal kat bilik, kat pintu tampal kat meja solid tu boleh baca hari-hari So, okay, inferen bagaimana? Inferennya ialah tulis pemerhatian, okay, lepas tu bagi kerana, lepas tu sebab pada PM kita dan bagi sikit PB pada teori. Okey, macam mana? Okey, step by step. Okey. So step by step lah satu markah eh. So first kali salin. So salin apa? Awak salin kita punya permahatian. Okey. Alright. So salin dekat mana? Keadaan blok selepas diketuk dia tidak berubah. Boleh sampai sini. Salin sampai yang pertama. Lepas tu kenapa dia tak berubah? Kerana begitu cara dia. Okey. Alright. So begini. Alright keadaan blok gangsa tidak berubah okey ataupun keadaan blok selepas diketuk bagi blok gangsa tidak berubah sampai dekat sini ialah salin pemerhatian sayang okey situ ialah kita punya pemerhatian alamak okey alright discard kejap ya yeah. okey kejap ya yeah. terkeluar pula okey Okey, dah 885. Hanya 100 orang je sayang. 100 orang saja tekan button like dan juga tekan button subscribe. Okey, tekan button subscribe. Okey. Alright. Okey, so Remy ulang lagi sekali eh. Okey, so step yang pertama, kita kena salin perhatian. Kadang katalah soalan SPM awak, dia tak bagi perhatian. Dia tak tanya perhatian. So awak kena buat perhatian sendirilah. Syarat dia mesti ada perhatian. So, kita salin sampai tidak berubah ini. Okay, sampai tidak berubah. Eh, mana pen serimi tak keluar ini. Okay, okay sampai tidak berubah ini. Okay, so salin. Sampai tidak berubah. Kemudian, apa seterusnya ialah kita kena tambah perkataan kerana. Sebab infer ni adalah sebab. Okay, Se sebab. Okay, ada tanya. Se-inferen boleh tak jawab PUB dipengaruhi oleh PUM? Uh, PUB, boleh ubah bergerak balas dipengaruhi oleh pemulik. Oh tidak sayang, jangan buat macam tu Okay, jangan buat begitu kan Cikgu, cikgu uh, ke atau murid Cik Dasyat hari ini Alright, ikut step step ini supaya Jawapan awak tu akan mirip macam jawapan pemeriksa uh, Itu syarat dia Okay, so kerana apa? Okay, kerana PM Okay, PM, PM yang mana? Sebab kita gunakan blok gangsa Ceritakan pasal blok gangsa ini PM kita ialah blok gangsa. So gunakan blok gangsa. Okey. Kenapa dengan blok gangsa ini? Alright. Sebab blok gangsa ni adalah sejenis alloy. Okey. Kemudian bagi kita punya PB teori. PB teori. So apa PB dia adalah kekerasan. So cakaplah kalau alloy dia keras ke ataupun dia tak keras? Yang keras. So ini adalah PB teori. Okey. Alright. PB secara teori iaitu keras. Okey. So saya ulang lagi sekali eh. Okey macam ni. Keadaan blok gangsa tidak berubah kerana blok gangsa sejenis alloy. Okey awak tahu ialah gangsa ialah alloy yang keras. Okey boleh tak ada masalah. Kalau influencer jawab mula perkataan kerana boleh tak? Boleh sebenarnya tak ada masalah. Mula berkerana boleh tak ada masalah. Diterima juga sebenarnya sebab kita nak tengok apa alasan dia. Okey tapi... Um, ini pengalaman seremi eh sebab kalau murid tak biasa gunakan uh, kaedah ini dia bagi kerana nanti dia tidak menjawab kepada soalan kat depan tu. Pemerhatian ni tak bagi kat depan tu. Okey. Maknanya dia kerana betul, kerana bla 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 bla. Tapi sebenarnya dia tak menjawab kepada pemerhatian yang apa yang nak bagi tu. Jadi kat situ nanti ada murid yang akan terkeliru hujah ataupun sebab dia tu tidak menjawab kepada pemerhatian. Okey? Alright. So, macam mana nak tahu PB itu adalah teori. Okey, uh, PB teori ini biasanya daripada pernyataan soalan sayang. Daripada pernyataan soalan Amitra Rajadaran. Alright, daripada pernyataan soalan. Daripada pernyataan soalan. PB operasi ialah daripada eksperimen. Ini adalah operasi. Ini adalah teori. Teori ini kena dibuktikan. Macam mana nak buktikan? Kena buat eksperimen. So eksperimen tu ialah operasi untuk membuktikan kita punya teori. Okay. Alright. So ada orang akan PM Serimi Serimi, kalau saya tadi ke atas saya buat, saya punya pematan saya buat terbalik lah. Saya gunakan, uh, saya cerita pasal uh, logam uh, kuprum. Okay. Contoh. Dia punya pematan dia cakap apa? Keadaan blok selepas diketuk bagi blok kuprum menjadi kepingan berbanding uh, blok gangsa contohnya. So untuk inference dia, okay. Inference dia salin balik pematian iaitu Okey, blok kuprum bertukar atau menjadi kepingan selepas diketuk. Kerana. Kerana. Kenapa? PM. PM apa? PM kita blok kuprum. Blok kuprum. Kenapa blok kuprum? Sejenis apa? Logam tulen. Okey, patut PB teori. Keras ke lembut? Yang lembut. Begitu. Okey? Alright. Uh, Sofia Aziz. PB teori memang soalan akan bagi ke Serimi. InsyaAllah akan diberi akan diberi. Okey. Tengok contoh nanti. Jangan risau. Okey baguslah murid-murid hari ini eh cikgu. Uh, Syazrin dia mereka sangat sure. aktif. Eh. Mereka ah, betul. Soalan bagus sangat. Bagus. Yeah. Okey. Alright. Kita tengok sambungan soalan dia. Nyatakan pemuli ubah dimanipulasi. Ya Allah ya Tuhanku Memang soalan begini akan keluar dalam SPM kalau dimanipulasikan. Apa? Confirm lah jenis bahan, jenis blok ataupun salin je blok kuplum dan blok ganse. Macam seri Aja tadi. Okey. Okey, kemudian gangsa ialah alloy. Berdasarkan eksperimen ini, nyatakan DSO, definisi secara operasi. Okey, macam mana dapat DSO ini? Hmm, tengok kita one stop station balik, one stop formula kita. Nak buat DSO, kena salin soalan. Nak salin soalan, panjang ni nak salin. Tak perlu salin semua. Okey, kita tengok. Bagi alloy. Lepas kata bagi tu, kita salin. So, salinlah alloy. Begitu. Alright. Step yang pertama. Okay. Okay. Patah balik kita punya uh, ni. Tambah perkataan apa? Adalah. Okay. Step yang kedua, tambah perkataan adalah. Okay. Lepas adalah tambah apa? Okay. Nak lepas adalah, pilih satu perkataan yang sesuai. Okay. Ada banyak perkataan lah. Eh. Sebenarnya ni kadang uh, cecai. Uh, pepejal, mikroorganisma, benda hidup boleh diterima. Okey. Tapi sering gariskan dekat sini yang biasa soalan explain keluar ialah bahan, proses, keadaan yang biasa keluar. Okey. So alloy ialah bahan ke atau proses ke ada keadaan? Alloy. Alloy ialah bahan ke proses ke keadaan? Alloy ialah bah bahan. bahan. Jadi step yang seterusnya kita kata alloy adalah bahan. Oh sorry adalah bahan begitu. Okey. Alright. Kemudiannya letak apa? Kemudiannya letaklah yang menyebabkan atau yang menghasilkan. Okey, yang menyebabkan atau menghasilkan. Pilihlah mana-mana yang sesuai. Okey, kalau untuk kes ini sering-sering sukakan perkataan uh, menyebabkan pun boleh. Okey, tak ada masalah. So, sering-sering kena menyebabkan. Okey, alright. Yang menyebabkan menyebabkan. Okay. Alright. Lepas menyebabkan, Tak tambah apa? Okay. Okay. Letak kita punya PBO. Pembeli ubah bergerak balas secara operasi. Sama ada hasil ke, keputusan ke, ataupun pematian awak. Okay. Now. Tengok soalan kita. Dia tanya alloy kan? Alloy ialah gangsa kan? Kalau gangsa kita ketuk tadi, dia jadi kepingan ke tiada perubahan? tiada perubahan tu sebab dikeraskan dia keras benar. kan ni. Okey, jadi alloy adalah bahan yang menyebabkan blok gangsa tidak berubah. Alamak, pensel ini tak keluar pula. Tidak. Sekejap ya. Tidak. Allah, kejap. Kenapa lah penseremi tidak sesetih sabau oh, ya? Ha, okay. So alloy adalah bahan yang menyebabkan blok gangsa tidak ah ha, kau, kau, ha, tidak berubah. Okay, tidak berubah. Itu adalah apa? Ini adalah keputusan. Okay. Kemudian tambah apa? Tambah perkataan. Okay, kita backward lalik. One stop formula. Apabila mesti ada apa? bila. Okay, so letak perkataan apabila. Step by step, jangan go pergapa. Okay, nampak macam lambat sekarang kan sebab kita belum lagi ada kemahiran yang mantap. So lama-lama nanti bila awak dah biasa menjawab, so nanti awak tiada masalah. Okay, alright. Apabila. Okay. Ya Allah, ya Tuhan ku penseri mi sabau jelah. Eh. Cikgu Syazrin ini dia tak menjadi pula. Ha. Okay. Alright. Berubah oh, apabila apa. Okay. Saya minta jalan balik yang ni ya. Mengganggu penglihatan. Okay. Apabila apa. Okay. Tengok balik one stop formula. Apabila kaedah eksperimen. Terangkan kaedah eksperimen. Okey, so sambung balik cara nak jawab apabila okey macam mana? Apabila diketuk dengan menggunakan apa? Okey, apabila diketuk menggunakan menggunakan penukul. Ah ha, macam tu. Okey? Alright. Kita tengok jawapan. Alloy adalah bahan yang menyebabkan blok gangsa tiada perubahan. Okay, uh, tidak berubah pun sama tak ada masalah. Apabila diketuk dengan menggunakan penukul begitu. Alright, begitu. Alright, okay. I think apa Muhammad, tak apa slow-slow. Okay, very good. Terima kasih. Baham budak-budak ni. Bagus, mula-mula ni sangat memahami. Okay. Alright, dah 1K dah Zarohana. Oh, dia bagi link, okay, hint kat Serimi. Alright, dah 1,000 orang, okay, like, okay. Alright, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Serimi akan tunjukkan cara untuk dapatkan slide sering ni dan latihan-latihan ini eh, untuk kita belajar. Okey. Alright, Fairuz Yaakob tadi cakap, aloi ialah bahan yang tidak berubah apabila ia diketuk dengan penukul. Betul, diterima. Diterima, okay? Alright. Understood, difahami. Okay. Alright, kita tengok contoh soalan mengaplikasi. Senang ke susah walaupun ia baru diperkenalkan? Okay, walaupun ia baru diperkenalkan, senang ke susah soalan mengaplikasi ni? Tengok contoh soalan. Okay, Alright, dia bagi gambar satu tugu negara macam ini. Kemudian pada pendapat anda, mengapakah objek dari Raja 1.3 diperbuat daripada gangsa? Why? Ya Allah, tajuk tentang kekerasan kan tadi kan? So, mesti cakap dia, dia lebih keras. Itu sahaja. PB teori adalah tentang keras kan? So, mesti ada kaitan ten tentang kekerasan. So, sebenarnya keras, dia nak cerita pasal alloy lain jugalah. So, boleh cakap gangsa adalah bahan yang keras, kuat, berkilat, tahan kakisan, alright, tidak berkarat. Semua itu diterima. Okay? Alright. Uh, Puteri Nur Syafika, kalau DSO tu ditulis kepala ayat tak salahkan. DSO tu tu tulis kepala ayat tak dah salahkan. Oh, Awak nak tak DSO kat depan ke masuk sel? Okey, tak perlulah puteri. Okey, tak perlu. Okey. Uh, kita terus kepada teknik Sri Mia cakap. Salin apa kita nak? Tambah adalah tanda dan seterusnya. Okey, ikut yang tujuh step yang Sri ajar tadi tu. Okey. Alright. Alright. So ini adalah one stop formula. Okey. Soalan seterusnya. Okey. Soalan nombor dua. Kau apa dah 10-10 dah? Masya Allah ya Tuhan ku. Ya Allah ya Tuhan ku. Macam mana nak nak masuk eksperimen uh. ni? Ya. Bawa <laughs> satu soalan. Okay. Baik. So soalan nombor dua. Kita kita soalan nombor dua eh. Alright. Okay. Seorang murid telah menjalankan eksperimen untuk mengkaji hubungan antara jisim dengan inersia. Okay. Inersia ialah keupayaan objek untuk mengekalkan keadaan pegun atau gerakan inya. Inersia diwakili oleh masa ayunan keputusan eksperimen ditujukan dalam jadual. Okey. Alright. Kalau awak tak nak baca maklumat ke atas itu, baca sedar lalu saja. Kemudian awak tengok dekat awak punya apa ni. Okey, awak punya jadual. Okey. Alright. So, apa yang kita nak cari? Jantung soalan. Okey. Tengok apa yang kita boleh dapat daripada pernyataan soalan dulu. Okey. Mengkaji hubungan antara jisim dengan inisial Kalau dia kata mengkaji hubungan, kalau kata hubungan jisim dan inisial yang dekat depan ialah PM. Yang dekat belakang ialah PB. So, inisia ialah secara teori. Secara teori. Okey. Kemudian, dia bagi jadual, Ya Allah, Ya Tuhanku. Kalau daripada jadual ini, yang dekat depan ialah PM, iaitu GSIM. Yang belakang ialah PB, masa ayunan. Okey, ataupun oscillation time. Okey. Alright. So soalan dia cakap apa? Soalan dia ialah menggunakan data dalam jadual jadual satu lukiskan graf pada ayunan melawan GC. Okey, nak lukiskan apa? Graf. Sayang, kalau dia kata graf dalam subjek sains ini, maksud graf itu ada dua sahaja. Sama ada graf garis lurus ataupun graf garis lengkung. So macam mana tahu dia graf lurus ke lengkung? Selepas kita pindahkan 10 20 30 50 ini di dalam kita punya kertas graf. Okey, untuk soalan sains SPM, tajuk ini dia dah bagi, tajuk ini dah bagi, skala ini pun dia dah bagi. Ewa ewa ewa, punya mua kurang ni ha. Okey, kalau subjek matematik kena buat sendiri, kena ukur skala tapi sains dia dah bagi. Awak hanya pindahkan maklumat ini saja ke dalam kita punya kertas graf. Okey. Alright. So, pindahkan, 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 pindahkan. Okay. Sebab ada empat plot kan? So, ada empat plot. Ada sepuluh, dua puluh, tiga puluh, lima puluh sahaja. So, pindahkan sahaja. Okay. Serimi, so, ada yang cakap, Serimi, uh, saya nak buat dot, dot, dot. Boleh tak saya nak buat dot, dot, dot? Saya biasa guna dot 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 lah. Boleh, tak ada masalah. Nak cross ke, nak dot ke, syarat untuk dapat markah mesti terletak pada grid ataupun koordinat yang tepat. Itu syarat dia. Okay, itu syarat dia. So, ini ialah kita punya apa? Kita punya point. So, dapat satu markah. Betul point je satu markah. Okay, untuk markah bergari graf pula ialah apabila kita cantumkan, awak nampak je lurus, so tolong gunakan pembaris. Satu lagi markah. Kalau dia awak tengok dia melengkung, so awak gunakan freehand. Okay, satu markah. Okay, Serimi nak bagi peringatan. Ada murid yang pandai-pandai. Ah, kenapa pandai-pandai? Dia kita kena menjadi murid yang pandai untuk dapat A+. Tapi kita tak boleh jadi pandai-pandai. Maksud pandai-pandai ini apa? Iaitu dia cantumkan straight macam ni. Ada ni sering padam lah eh. Dia cantumkan begini. Ah, dia kata, ala dulu kan kita buat eksperimen ni. Dekat makmal. Kita mula pada kosong. Kan kita buat benda kosong. Sayang. Betul. Itu dalam makmal. Tapi bila soalan SPM, kita kena suaikan dengan dalam keadaan eksperimen dalam dalam kita punya. Dalam kita punya uh, eksperimen. Dalam kita punya soalan. So, kalau dia kata jangan tak ada mula pada kosong. So, janganlah mula pada kosong. Biarkan dia tergantung. Satu markah. Kalau awak extendkan even saat sedikit pun terlajak pun macam ni, kita juga akan pangkahkan. Itu dia pun sebab pandai-pandai. Okay, Brandon Tan kata, mesti lukis dengan pembaris. Yes. Kalau awak nampak dia lurus, gunakan dia lurus, automatically gunakan pembaris. Okay, tengok one stop station kita. One stop formula kita. So, kalau Maksud, kita nampak uh, seremi, seremi maksudnya, maksudnya uh, pelajar hanya plotkan apa yang ada dalam jadual sahaja, betul? Betul Cikgu Syazrin. Ah. Ah. Jangan ekstra tambah. Okay. Jangan so, tambah Titik-titik itu sahaja. Okay. Alright. Okay. Kalau kita tengok dia melengkung macam ni. Dapat titik, -titik sini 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 sini. So kita gunakan free hand. Lurus. Okay. Kalau macam tu jangan gunakan pembaris. Okay. Jangan gunakan pembaris. Okay. Tapi Dah cakap, alah serimi pembaris saya ni canggih yang boleh fleksibel tu. Okey, boleh guna pembaris lengkung, boleh tak ada masalah hmm. kalau awak ada. Kalau tak ada, free hand sahaja, okey? serimi boleh jawab bawa ke dan den den peksa. Boleh, tak ada masalah. Sebarang alat pengukur seperti pembaris boleh dibawa. Jangan kau bawa pita pita pengukur mak ayah kau buat bangunan tu je dah jangan. Okey, alright. Okay. So, kalau macam ini, dah buat garis selurus, Okay. Dapat dua markah. Okay. Seterusnya, nyatakan hipotesis bagi eksperimen ini. Okay. Now, hipotesis macam Serimi cakap tadi. Okay. Tengok one stop formula kita. Boleh gunakan perkadaran atau perbandingan. Okay. Kalau PM dan PB boleh diukur, so gunakan perkadaran. Kalau dia gunakan salah satu diukur, gunakan kita punya. Gunakan apa? Kita gunakan uh, perbandingan dengan. Okey, baik. So, tengok contoh soalan kita ini. Alright. So, apakah kita punya PM? Ha, dekat sini pun dah dapat dah. So, ini adalah kita punya B, PB. So, ini adalah masa ayunan ialah PB. Ini ialah M, PM. So, ini adalah masa yang kita punya PM. So, Masa ayunan boleh ukur tak? Boleh ukur. Masa boleh ukur tak? Eh, jisim boleh ukur tak? Boleh ukur. Kalau dua-dua boleh ukur, so maknanya gunakan perkadaran atau perbandingan. Kita gunakan perkadaran. Perkadaran macam mana? Ya Allah, ya Tuhanku. Formulanya ialah sedemikian sini dulu Semakin apa PM, semakin apa PB. Ni formula dia. Serimi suka buat dalam bentuk dua baris ayat macam ini. Okey. Supaya kita tidak terkeliru. Okey. So pindahkan murid-murid. Apakah PM? Apakah PB kita? PM kita ialah masa. Eh sorry. GSIM. Ni pindahkan. So tukarkanlah perkataan sini dekat GSIM. GSIM. Macam tu. Okey. Apa PB kita? PB kita sini. Pindahkan dekat sini. Potong PB sini. Uh, dalam formula kita tukar kepada masa ayunan. Masa ayunan. Okay Okey. Alright. Yang apa-apa ini, dua perkataan sahaja yang saya dirimi benarkan. Iaitu bertambah atau berkurang. Bertambah atau berkurang. Bertambah atau berkurang. Okey. Tengoklah kita ni kalau tak... Kalau tak boleh nak, nak baca, nak baca pada graf, it's okay. Tengok dekat jadual. Okay. So jisim kita 10 jadi 20. Sorry, 100 jadi 200, 200 jadi 300, 300 jadi 400, 400 jadi 500. Bertambah ke berkurang, Cikgu Syazrin? Bertambah. Bertambah. Ha, semudah itu soalan SPM. Tengok masa ayunan. 10 jadi 10, 10 jadi 20, 20 jadi 30, 30 jadi 50. Bertambah ke berkurang? bertambah bertambah bertambah, bertambah. cikgu Syazrin okey so kita kan betul kalau situ kita punya perkataan sini adalah bertambah sini pun bertambah begitu so step by step soalan jawapan yang penting jantung soalan dah ada itu syarat dia Okay, so apa jawapannya? Saya ingin tunjukkan jawapan dia. So jawapan yang pertama, semakin bertambah jisim, semakin bertambah masa ayunan. Pun betul juga sebab ini kita punya PM, ini adalah PB kita secara operasi. Okay, ada orang nak gunakan PB secara teori? Boleh. Semakin bertambah jisim, semakin bertambah inisial. Inisial ni adalah PB secara teori. Pun diterima, dua-dua jawapan itu pun dapat satu markah. Okay, so kalau tulis nombor tak boleh kan? Tak boleh sayang? Tidak boleh perkataan yang boleh adalah bertambah atau berkurang. Itu saja. Okey. Alright. Bagus. Yang dekat chat ni kalau kita tengok semua pandang. Betul, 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 betul. Okey. Very good. Alright. Nak guna jika maka macam Mr. Yong pun boleh juga. Tak ada masalah. Okey. Boleh tengok sering punya dekat YouTube eh. Alright. Tengok C pula. Berdasarkan graf di 2A, nyatakan masa ayunan apabila jisim yang digunakan ialah 400 gram dalam jadual satu tuliskan jawapan anda pada jadual. Okey, macam mana? Dia kata berdasarkan graf kan? Okey, so mudah saja. Okey, sering pada balik. Okey, sering Okey, dia kata pada uh, kalau GSIP 400. GSIP 400 ni dia tak bagi. Okey, so macam mana nak buat? So, keluarkan pembaris. Keluarkan pembaris. Kita buat extrapolation. Okey, guna pembaris eh. Contoh. 400 ni sampai dia bersilang pada kita punya graf. Okey, dekat mana dia bersilang itu kita extendkan pada paksi y. Berapa jawapan dia kat sini? 40. Okey. So dia kata isi pada jadual. So isilah pada jadual kita dekat sini. Sini padam jap. Okey. So isilah jawapan kita kat sini apa? 40. 40. Okey. Alright, begitu. Satu lagi markah. Ya Allah, ya Tuhan Senangnya soalan SPM. Sangat senang. Okay. Kalau jika markah boleh, tidak boleh. ah boleh boleh sayang. Macam Putri dan Syafiqah. Okay lah. Alright. Ada yang cakap jika markah. Baiklah, sering menunjukkan jika markah jugalah ya. Okay, Putri dan Syafiqah. Jangan menangis sayang. Jangan menangis. Saya cuba bantuan. Oh, okay. Yang Alright. So kalau awak nak lebih detail nanti boleh tengok seri punya video-video dekat YouTube yang saya sebelum ini eh. So jika maka formula ni adalah jika PM apa koma maka PB apa titik ha, macam tu. So apakah PM kita? Tukarlah PM kita ni adalah jisim. PB kita apa? PB kita ialah uh, masa ayunan. Masa ayunan. Tukarlah masa ayunan. So ayat dia adalah jika jisim apa maka masa ayunan apa. Yang apa-apa ini dua perkataan sahaja yang sering benarkan iaitu bertambah atau berkurang. Bertambah atau berkurang. So untuk kes kita apa? Jika jisim bertambah, koma, maka masa ayunan bertambah pun betul juga. Okey putri. Okey. Alright. Alright. So Sri Minda akan teruskan lagi. Ya Allah, ya Tuhan, ku bawa dua soalan nak sayang. Oi, sepatutnya 95, okey. Uh, pukul uh, 9.50, Seri dah berhenti untuk ni, ya. Boleh belajar lagi ke ni? Tak penat ke korang? Boleh belajar? Boleh ke tak? Boleh. Okay. Oh, bagusnya orang ni aktifnya eh. Alright, hampir 1,200 dah. Okay. Alright, jangan lupa tekan button like banyak-banyak-banyak-banyak. Button like sebanyak-banyak. Okay. Dan tekan subscribe sebanyak-banyak yang boleh untuk kita bagi sokongan kepada sekolah SMK Ungku Usin. Okey, soalan D ni adalah soalan mengaplikasi ini. Okey, soalan mengaplikasi. Senang ke susah aplikasi ni? Kalau murid-murid nak tahu, bagi lembaga perperiksaan, soalan D ini adalah soalan aras tinggi. Soalan kebat sebenarnya. Soalan kebat, aras tinggi mengaplikasi. Tetapi bagi awak, buruk yang cemerlang yang sedang menonton ni, okey, hampir 1,200 orang yang sedang menonton ini, sebenarnya ini adalah senang. Ah, macam mana? Jom untuk baca soalan. Apabila suis kipas siling bersedang bergerak dimatikan. Kipas itu terus berputar sehingga ia mati. Ini mesti ada kaitan dengan apa? Mesti ada kaitan dengan PB teori kita. PB teori kita. PB teori kita berkaitan apa? Dengan inner? Inersia. Okay. Terangkan bagaimana konsep inersia diaplikasikan dalam situasi ini. So, ini adalah soalan mengaplikasi satu markah. So, jawapan dia sangat meluaslah. Eh, contohnya macam ni. Kipas yang berputar mempunyai inersia yang mengekalkan gerakannya. Mana dapat mengekalkan gerakannya ni? Ya Allah, kalau murid-murid baca balik dekat atas ini, sering backward balik. Iaitu mengekalkan keadaan pegunya atau gerakannya. Dalam statement soalan itu, dah beri. Dah beri. Bila kita baca itu, kita faham kan? So that's why, kenapa kita punya kipas walaupun kita dah off kan current, tutup Swiss, kipas tu masih akan pusing dalam mungkin dalam 30 saat ke 1 minit. Kenapa? Sebab dia ada inersia yang mengekalkan gerakannya. Sebab itu dia akan terus berpusing. Okay? Alright. Okay, baik. Sekarang dah pukul 10.20. Ya Allah, ya Tuhanku. Okay. Uh, okay, Serimi tak tahulah. Okay, nak jawab, nak teruskan ke? Ataupun kita nak terus ke bahagian soalan eksperimen, Cikgu Syazrin. Boleh ke eksperimen saya rasa Cikgu uh, Seremi sebab kita jangka untuk berhenti rehat 10.40 sekejap lagi. Yes kan. kalau uh, uh, kan. uh, Okay, tapi don't worry bahagian A nanti Seremi akan bagi nota cara nak mengingat. Okey contoh-contoh latihan lagi. Okey macam mana? Stay tune. Tunggu sehingga ke penghujung acara kita nanti Seremi akan hmm. juga cara untuk kita dapatkan slide ini. Okey very good. Baguslah. Seremi rasa macam kejap sangat masa berlalu. Betul bagus anak-anak hari ni. Ha. Bagus. Okay. Ada banyak lagi latihan ni kita tak ada sempat nak buat. Okay. Tak apa. Okay. Ada mungkin tahun ini sering tunjuk sikit lah. Kemungkinan Alright, bukan graf garis lurus sahaja boleh keluar atau garis lengkung. Kemungkinan boleh dapat graf begini juga ya. Sebab murid-murid kena tahu kalau untuk ekdisis, okay, ekdisis bagi serangga ataupun haiwan yang bercengkerang, dia tak boleh dapat gelas gurus, gurus macam ini. Dia mestilah bertangga. Okay, dia bertangga. Okay, dia mesti bertangga. Okay, alright. Tak apa. Nanti nak slide ini kan? Serimi kongsikan slide. Nur Ilmiah Ibrahim. Don't worry. Serimi bagi. Percuma. Tak ada. Gunalah. Belajarlah. Okay. Sampai awak berjaya. Sampai dapat A+. Plus. Tak ada masalah. Okay. Okay. Alright. Sekarang ni Serimi akan sharekan untuk eksperimen. Okay. Okay, alright. Bagus hari ni. Hampir 1,200 dekat 1,300 dah. Murid walaupun berada pada hari Sabtu cuti-cuti sekolah hujung minggu tapi mereka masih hmm. semangat. Inilah ciri-ciri pelajar yang cemerlang. Okey, kita harapkan mereka yang 1,241 orang yang sedang menonton ini mendapat A+. plus, Okey, ataupun sekurang-kurangnya A- minus untuk subjek sains. Amin. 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 Okey. Baik. So, uh, saya ingin nak masuk ke bahagian C eksperimen Masa kita sangat suntuk. Okay, baik. Jadi, uh, okay, Okey, so, kita buat aktiviti lain. eh. Alright, yang jangkakan korang rasa soalan eksperimen ni susah. Okey, Serimi jangkakan je lah eh. Alright, so, sebab so, sebab nak cepat sikit. Okey, untuk bahagian C ini, kita fokuskan soalan nombor 11 dulu iaitu soalan yang wajib. Okey, soalan wajib iaitu jenis aspeknya adalah SS0112 iaitu mengeksperimen experiment daripada penyataan masalah sampailah awak buat penjaluan data itu eh ialah dalam konstruk bagi mengeksperimen. experiment ia akan menyumbangkan sebanyak 10 markah 10 markah ini amat penting untuk kita dapat Okay full mark Murid seri ini, Kalau dia lemah pun Dia boleh dapat sepuluh lagi Kalau kita yang pandai Awak yang pandai Okay So maknanya boleh dapat Sepuluh per sepuluh Okay Okay Dan jumlah untuk bahagian C Ialah dua markah Dua belas dan tiga belas Kita akan jawab Kita akan bincang Selepas kita berhenti berehat Seketika Okay Lepas itu kita akan tengok Soalan dua belas dan tiga belas Macam mana dapat dua belas per dua belas Okay Baik Alright, so ini adalah bentuk soalan eh. Saya minta sempat nak buat aktiviti class point eh sebenarnya. Sebab masa kita sangat suntuk. Okay, so dia akan bagi satu situasi macam ini. Gajah jantan dewasa lebih berat daripada gajah betina dewasa. Penjaga zoo Melaka mendapati gajah jantan dewasa menghasilkan. Okey, kiutnya menghasilkan lekukan pada permukaan tanah yang lebih dalam daripada gajah betina dewasa yang ringan. Okey, kemudian dia akan ada tiga pecahan. Yang A ialah pernyataan masalah, yang B ialah hipotesis dan C ialah mencadangkan eksperimen. Okey, yang apa uh, mencadangkan satu eksperimen. Okey. Pecahan dia tujuan mengenal pasti pemboleh ubah prosedur atau kaedah dan juga penjadual data. So total mark is 10 marks. Okay, ada se, ni adalah 10 markah. Okay. Baik. So macam mana kita nak tackle soalan, kita kena menjiwai soalan 11 itu dulu. Soalan 11A ialah penyataan masalah satu markah kena gunakan situasi dalam soalan. So, bila kena situasi soalan, so gunakan apa yang diberi. Contoh dalam kes yang saya tadi ini, ini adalah berkaitan dengan gajah kan. So, mesti gunakan isu tentang gajah. Jangan lari tentang gajah. Jangan kau gunakan uh, cita ke zirafa ke. Jangan, okay? Jangan lari daripada situasi. So, tolong gunakan situasi yang diberi. Soalan 11B, hipotesis membekalkan satu markah juga sekali lagi mengkaji situasi soalan. Okay, alright. Dan 11C adalah mencadang eksperimen iaitu menyumbang markah tertinggi iaitu 8 markah. Okay, fokus ni kat mana? Gunakan hipotesis dalam situasi. Hanya gunakan hipotesis untuk uji di dalam makmal sains. Kena buat dekat dalam makmal sains. Okay, eksperimen yang eksperimen awak nak mencadangkan ini yang sesuai dibuat di dalam makmal sains. Menggunakan bahan dan radas yang diberikan. Bahan dan radas yang diberikan makan. Maknanya kena baca bahan bahan yang diberikan. So kena gunakan semua bahan tersebut. Janganlah untuk sebelah C ini sekali lagi awak gunakan gajah. Takkanlah cikgu sains awak eh, cikgu Syazrin ke, cikgu Amiza ke kan, cikgu sains kena beli gajah song seko nak buat dari dalam semua dekat dalam makmal. Boleh ke tak boleh? Tak boleh tak, boleh. tak boleh. So kita tak boleh gunakan situasi itu di dalam makmal kita. Kita kena ubah suai menggunakan bahan radas yang diberikan dalam soalan. Okay? Alright. Jom. Okay. So, bagaimana nak buat penyataan masalah? Okay. Bagaimana nak buat penyataan masalah? Okay. Yang pertama, Of course lah, baca dan fahamkan. Itu keyword dia. Murid-murid kalau nak cemulang, tolonglah baca. Okay, sering dapat patik ada murid yang tak suka baca. Dia terus nak jawab je. Okay, kena baca dulu. Kena fahamkan. Daripada kenyataan yang diberikan tu sama adalah bentuk petikan ke rajah ke dialog. Yang sering difahamkan lah eh. Mungkin selari dengan peningkatan soalan yang aras tinggi ini. Kemungkinan tahun ini dia akan boleh tukarkan dalam bentuk carta. dalam bentuk graf. Okay. Ada bentuk carta pi. Kita tak tahu lagi sebab awak adalah batch yang pertama yang menggunakan format yang baru ini. Okay. So tapi tak apa. Walaupun dia bagi apa sahaja situasi yang dia bagi, carta ke petikan ke dialog ke graf ke, matlamat kita nak cari jantung soalan lagi sekali. Apa jantung soalan kita? PM dan juga PB. Iaitu pembelibuan manipulasi dan juga pembelibuan bergerak balas. Okay. So, cari perbezaan. Kalau kita cari benda yang berbeza. Contohnya gajah yang berat, gajah yang ringan. So itulah pemboleh ubah dimanipulasikan. Okey. Kemudian cari keputusan ataupun kesan daripada perubahan PM tersebut. Cari keputusan dia. Contohnya apa? Contohnya um, lekukan pada tanah. Lekukan pada tanah. So itulah keputusan. Jadi Serimi nak bagi tips lagi sekali. Tolong catat, tak ada dekat slide Serimi. Siapa yang yang mendengar, yang menonton saja yang tahu, nak cari PB ini, awak kena cari perkataan kalau dia SPM, dia cakap macam ini. Menghasilkan atau menyebabkan. Begitu. Okey. Selepas menghasilkan, kita akan jumpa PB. Alright, kita akan jumpa PB sebab menyebabkan atau menghasilkan itu keyword dia. So bila kita baca situasi itu, contohlah sering patah balik cerita pasal gajah ini. Gajah jantan biasanya lebih berat daripada gajah betina, penjaga zoomnya berarti gajah menghasilkan. Keyword dia dekat menghasilkan. Selepas kita jumpa menghasilkan, selepas itu terjumpa apa? Lekukan pada permukaan tanah. Lekukan permukaan tanah lebih dalam. So ini apa? Ini automatic kita punya PB dalam situasi. Tada. Tada dada. Dia dah bagi dalam soalan. Cuma kita tahu ataupun tidak tahu saja nak tackle soalan tersebut. Okay? Alright. Okay. Alright. Kalau faham, kita bagi sikit lah. Uh, buat dekat chat, buat uh, thumbs up. Ah, uh, Dekat chat ramai-ramai, thumbs up. Faham tak? Kalau menghasilkan, menyebabkan jumpa PB. Okay. Thumbs up. Come on, come on, come on. Saya tunggu. Hmm. Okay, kita dah tahu dah uh, Dekat PM uh, Dekat dalam soalan mesti ada PM Dua benda yang berbeza yang dia bagi Kemudian dia bagi PB PB ni senang je Cari kata menghasilkan Menyebabkan So, selepas itu kita jumpa PB Okay, oh banyak Very good Tansap, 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 tansap Very good Sangat sporting, eh Alright, very good Ini yang kita nak pelajar-pelajar yang aktif Sepanjang lah 3 jam Program ini berlangsung Tak kita ya eh, cik macam ni kan Alright Yeah. So, Betul. Ya, yeah, okay, terima kasih semua murid-murid. Oh, very good lah. Sangat. Tansap, tansap, tansap. Very good. Pandai. Okay, sekarang ni, Serimi nak bergerak. Bagus semangat anak-anak ni. Bagus. Membina penyataan masalah. Okay. Eh, dah boleh berhenti dah, sayang. Ada tansap sampai malam ni kan. Pukul 12 malam. Tak berhenti ni sekarang. Okay, dah berhenti. Okay. Alright. Bagaimana nak membina penyataan masalah? Okay. Mesti <laughs> dalam bentuk soalan. <laughs> Okay. Mesti dalam bentuk soalan. Okay. Kalau dia kata dalam bentuk soalan, so mulakan ayat penyataan masalah awak dengan kata soal. Contohnya bagaimanakah, apakah, adakah. So ini saya suka gunakan sebab dia macam dekat dengan subjek sains. Okay. Jangan gunakan siapakah. Ada Siapakah cikgu lelaki paling kacak di Malaysia? Mesti yang paling ini. ni, dah tahu dah, tak tanya. Okay, contoh. Alright. Ataupun bilakah, di manakah, itu kurang sesuai untuk subjek sains. Biasanya adalah bagaimanakah, apakah atau adakah. Okay, baik. Soalan C pula ialah diakhiri dengan tanda soal wajib. So, kena ada question mark at the end of the answers. Alright? Okay, alright. Okey, Catalina cakap se kalau dalam soalan itu tak ada menghasilkan menyebabkan, okey, awak cari keputusan dia. Apa result dia? Apa outcome dia? Dekat situ adalah PB dia, okey. Kalau dia kata menghasilkan menyebabkan tu bonus lah, memudahkan kita. Kalau tak jumpa menghasilkan menyebabkan dia tak gunakan, so kita tahu apa kesan dia? Apa result dia? Okey, apa keputusan dia? Apa kesan dia? Ah, ha, tu syarat utama dia untuk dapatkan PB kita. Okey? Very good, Catalina good question. Okey, now contoh dia. Okay. Formula nak tulis satu penyataan masalah yang tepat ialah kata soal mesti ada kesan PM ke atas PB. Tanda soal. Okay. Mesti ada empat elemen ini. Mesti ada kata soal. Mesti ada PM. Mesti ada PB. Mesti ada tanda soal. Itu empat elemen yang wajib ada dalam membina penyataan masalah contoh dia adalah bagaimanakah PM mempengaruhi kesan pada PB? Alright. Atau adakah PM bertambah menyebabkan PB bertambah? Tanda soal. Atau adakah PM bertambah menyebabkan PB berkurang? Ah, contoh. Okay. Contoh. Okay. Alright. Okay. Alright. Okay. Seterusnya so, adalah nak buat hipotesis. Okay. Masa kita sangat suntuk ni sayang. Cepat sayang. Bagi fokus. Okay. Okay. Alright, ada PPD Jeli. kata, Seremi kadang-kadang anak pelajar dia salin balik soalan yang diberikan tapi ayat-ayat masukkan tanda. Dibenarkan ke? Okay, alright. Uh, sukar Seremi nak jawab sebenarnya eh. Alright, tapi secara teknikalnya uh, Seremi tolak sebab um, dia tidak ikut uh, penulisan penyataan masalah yang tepat. Okay tetapi disebabkan ini adalah best yang pertama menggunakan penyataan masalah untuk sains teras okey uh, jadi dia macam mungkin boleh diterima tapi mungkin tak boleh diterima okey 50-50 lah bagi pihak serimi tapi secara peribadi eh serimi tak cakap daripada mewakili mana pihak bagi serimi sendiri serimi tolak jawapan itu sebab di, murid tidak faham bagaimanakah menulis penyataan masalah yang tepat Okey, syarat dia mesti ada kata soal dekat depan, mesti ada PM, ada PB, tanda soal. Okey, begitu cara dia ya. Okey, baik. Alright. Okey. Alright. So sekarang ni sering tentang hipotesis balik eh. Okey, hypothesis step ni sama juga, baca dan fahamkan, cari PM dan PB lagi sekali. Sebenarnya guna yang sama je pun. Okey, yang sama step yang sama macam kita buat penyataan masalah. Tetapi untuk buat hypothesis ni sebenarnya ialah kita menjawab semula persoalan daripada penyataan masalah tadi. Menjawab. Contohnya okey, alright, saya so, bagi sistem contoh yeah. dia. Okey, dalam satu ayat hypothesis mesti ada PM, mesti ada PB. Alright? Okey, mesti ada PM, mesti ada PB. Alright. Kemudian nak buat ipt ini ada dua keadaan ataupun dua bentuk jawapan. Yang pertama ialah secara perbandingan. Yang kedua ialah secara pernyataan. Masa bila nak guna perbandingan, masa bila nak guna pernyataan. Sekiranya dalam situasi itu ada 2pm. 2pm, pm apa? 2 petang. Okey, dua perdana menteri. Ha, dua puan tuan Mal, dua private messenger. Okey, ubah dimanipulasikan. Okey, ubah dimanipulasikan. Okey, contohnya dalam situasi pasal gajah tadi, ada gajah yang berat, ada gajah yang ringan. So ada berapa ubah manipulasi? Dua gajah berat, gajah ringan. So kalau ada dua ubah begitu, kita buat ayat perbandingan. Siapa yang lebih dalam lekukan dia? Gajah berat menghasilkan lekukan yang lebih dalam berbanding gajah yang ringan that's a the uh, comparison sentence answers so kena buat comparison perbandingan okey kalau buat pernyataan write a statement jika dia bagi satu saja PM dia kata gajah berat masukkan lekukan yang lebih dalam dia tak, tak, cakap pasal gajah ringan dia tak cakap so buat pernyataan saja gajah yang berat masukkan lekukan yang lebih dalam macam tu. Alright. Atau dia masuk akali. Akali menyebabkan uh, pertumbuhan bakteria. Okey ada SP, surat SP, SPM tentang pasal ubat gigi. So ubat gigi yang bersifat akali uh, menyebabkan uh, masa, apa dapat mencegah perubatan gigi. So awak tak perlu nak bandingkan ubat gigi yang neutral ke, yang asid ke, kenapa? Sebab dia tak bagi dalam situasi. Dia kata ubat gigi yang bersifat akali je. So satu saja PM. So buat ayat penyataan sahaja. Okay. Syarat dia mesti ada PM, mesti ada PB. Okay. Alright. Okay. So, lagi 5 minit okay. So, kita tengok merangka eksperimen okay. Alright. Merangka eksperimen bagaimana? Okay. Merangka eksperimen bagaimana? So, kena okay. Soalan C ini, kita kena baca senarai bahan dan radas. Itu syarat utama. Mana nak dah baca bahan radas tu? Dia dah bagi. Okay. Seri backward balik. Soalan gajah. Soalan C eh. Dia kata uh, untuk menyiasat atas dengan menggunakan. Dia dah bagi dah bahan dan radas ini. Okay. Dia dah bagi satu buka kayu plastisin dan juga pembaris. Okey. Pemberat 20 Newton, pemberat 40 Newton, satu bongkar kayu, plastisin, okay? Dan juga pembaris. Dia dah bagi eh, sayang eh. Dia bagi. So, bila dia dah bagi murid-murid sekalian, kita kena baca. Okay, kenapa kita kena baca? Sebab dekat situ ada informasi. Informasi tentang apa? Informasi tentang PM dan PB dia dah bagi cuma kita kena fikir sikit apakah pm apakah pb kita macam mana okey biasanya formulir manipulasi kita ni ialah dua ataupun tiga bahan yang di awal senarai okey dua atau tiga bahan yang pertama di awal senarai kita okey alright alright kemudian kalau kita punya pb pula alright ialah alat pengukur okey alat pengukur okey ataupun bahan yang boleh berubah okey dengan sini kalau dia bagi alat pengukur, contohnya pembaris. So, ada kaitan dengan pengukuran panjang. Okay, kelebaran ke diameter ke luas ke ataupun kedalaman ke ketinggian ke. Alright. Kalau dia bagi jam randik, so ada kaitan dengan masa. Kalau dia bagi dengan uh, termometer, ada kaitan dengan suhu. Kalau dia bagi voltmeter, so ada kaitan dengan bacaan voltan. Okay. So, situ adalah ketengan PB. Kalau dia tak bagi alat pengukur, so maknanya kena cari bahan yang boleh berubah. Daripada senarai bahan-bahan yang dia bagi tu, cari benda yang boleh berubah. Sering bagi tips sikit. Contohnya ialah air kapur. Air kapur, dia tiada warna. Okay, colorless. Menjadi, sorry, daripada uh, tiada warna, bertukar menjadi keruh. Menjadi keruh. So, apa kita punya PB? PB kita adalah kekeruhan uh, air kapur ataupun kehadiran gas karbon dioksida, contohnya. Kalau dia bagi ialah uh, paku. So, paku boleh berubah tak? Yes, boleh apa? Boleh berkarat. So kita punya PB apa? Pengaratan paku. Kalau dia bagi awak ialah apa contoh lain dia? Bubur nutrien. Bubur nutrien. Bubur ialah daripada jernih ataupun tidak berwarna menjadi keruh. So cerita kekeruhan bubur nutrien. So tengok bahan yang boleh berubah. Situ ialah kita punya PB. Alright? Kita punya PB. Alright? Okay. Dua tiga bahan pertama tu ialah PM. Okay. Contohlah kita backward balik. Okay. Okey, tengok kita ni contoh soalan ni. Alright, contoh soalan, contoh soalan. Pemberat 20 Newton dengan pemberat 40 Newton. So ini adalah PM pertama, ini adalah PM kedua. Okey. Kemudian terbaca, ada tak dia punya alat pengukur? Adalah pembaris. So kalau pembaris mesti ada ukuran panjang. So panjang apa? So awak kena tengoklah apa yang sesuai. Panjang apa nak ukur? Dia bagi plasticine lah. So nak ukur apa? Nak ukur kedalaman lekukan plastisin. Menggunakan apa? Menggunakan pembaris. So apakah kita punya PB? PB kita ialah kedalaman lekukan plastisin. So ini ialah kita punya PB. So ini ialah kita punya PM. PM kita apa? Jisim ataupun berat pemberat. Okay? Alright. Okay. So, itu ialah maklumat yang kita dapat daripada kita punya bahan radas. So, daripada bahan radas tu kita kena baca. Sebab apa? Sebab situlah jantung soalan kita terletak yang akan menggambarkan kita dapat 8 markah ataupun dapat kosong markah. So, baca bahan radas tersebut. Okay. Kemudian, kita barulah buat tujuan. Alamak, kenapa sering dah tersilap lah? Kan soalan suruh buat tujuan dulu. Okay, kita bawa balik. Zing. Yes, dia kaji tujuan dulu. Kenapa kita buat pembeli ubah dulu? Okey. Kita <laughs> buat secara backward terbalik. Okey. Kita kena tahu jantung soalan dulu. Barulah kita boleh merangka eksperimen dengan baik. So, kita dah dapat dah PM, dah dapat PB, barulah kita boleh buat tujuan. Macam mana nak buat tujuan dekat markah penuh? Satu markah. Senang saja Ayat dekat depan ini kekal sampai bila-bila. Permanent. Awak punya latihan ke, percubaan ke, SPM ke, ayat dekat depan itu jangan diubah-ubah. Iaitu untuk mengkaji hubungan antara. Untuk mengkaji hubungan antara. Untuk mengkaji hubungan antara. Alright. To study ataupun to investigate the relationship between. Alright. This is a DLP class lah. Alright. To investigate, to study the relationship between. So, ayat kat depan itu tidak berubah. Kekal. Okay. Kemudian letaklah PM. Mana dapat PM? Ni tadi dah dapat dah. Okay. PB. Mana dapat ni? Ni dah dapat dah tadi? So masukkan dekat ayat kita ini. Alright. So untuk mengkaji hubungan antara PM terhadap PB Okay. Alright. Okay. Alright. So ramai yang tanya link kehadiran mana? Link kehadiran mana? Don't worry. Nanti Cikgu Syazrin akan terangkan bagaimana nak isi link kehadiran. Tapi stay tune. Jangan ke mana sehingga ke hujung acara. Okay. Alright. Seterusnya ialah Serimi nak tunjukkan ialah membuat prosedur. Okay. Uh, Cikgu Syazrin boleh kita, kita, kita masa sikit lagi boleh tak? Selama boleh, kita, boleh. Kan? Boleh okay. seremi, boleh Alright Alhamdulillah So buat prosedur ini Kena lukis dua rajah Yang berlabel Okay So kena lukis dua rajah eh. Syarat dia lu, du, Dua rajah yang berlabel Kenapa dua rajah seremi? Alright Dua rajah itu Sebab untuk membezakan PM yang pertama Dengan PM yang kedua PM yang pertama Yang PM kedua Jangan diletakkan pada Set ataupun rajah yang sama Contohnya tadi adalah pemberat 20 newton dengan pemberat 40 newton. Jangan digabungkan pada set yang sama. Awak asingkan pada dua rajah yang berbeza. Okay. So, alright. Selepas itu, kita buat lima ayat prosedur. Okay, lima ayat prosedur. Okay. Lima ayat prosedur ini kekal sampai bila-bila. Tolong biasakan dan um, tolong uh, jadikan satu kebiasaan ataupun yang awak akan praktikan sampai SPM. Okay. Alright. Sebelum tu, nak bagi tahu, untuk membuat prosedur atau keedah ini, lukisan gambar raja saja boleh menyumbangkan sebanyak empat markah. Okay. Ada tahun-tahun tertentu, okay, dapat empat markah. Ada tahun tertentu, dapat tiga markah pada gambar raja. So, satu markah lagi adalah dekat kita punya lima ayat. Okay. So, kalau macam tu, Serimina lukis gambar saja lah. Okay, tidak. Kadang-kadang, Serimina dapat perhatikan pattern murid-murid seluruh Malaysia ini, dia kadang mungkin dia cemas, dia nervous uh, atau dia over excited nak menjawab so lukisan dia tu tidak tepat, susunan so, sunan dia tu mungkin terbalik so lo, apa, bongkar logam sepatutnya dekat uh, dekat bawah, bola uh, bola logam atau bola alloy berada dekat atas ke contohnya kan so dia jatuhkan, uh, bula, uh, dia jatuhkan, so dia terbalik, lukisan dia terbalik Okay. So dekat situ dah salah susunan. So tak salah lah markah dekat situ. Tetapi mungkin lima ayat positif ini dapat bantu untuk dapat 4 markah juga. Walaupun lukisan itu kurang tepat ataupun tidak tepat. Okay. Okay. Macam mana nak buat lima ayat ini? Okay. Macam mana nak buat ayat ini ialah susun bahan dan radas seperti raja di atas. Okay. Ayat yang pertama ini kekal. Jangan ubah-ubah. Ayat yang kedua, tak kisahlah apa ayat kat depan dia, syarat dia mesti menggunakan PM yang pertama. Gunakan ke, masukkan ke, letakkan ke PM yang pertama. Contohnya kalau yang kes tadi ialah pemberat 20 Newton kan dia bagi masa gajah tadi kan. So gunakan pemberat 20 Newton bla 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 bla. Letakkan di atas plastisin bla bla bla. Contoh. So syarat dia gunakan PM yang pertama. Ayat yang ketiga, okey, ayat ketiga ini agak complicated sikit. Tolong dengar elok-elok apa yang saya nak sampaikan. Ayat yang ketiga ini, dia ada dua ayat yang boleh digunakan bergantung kepada situasi. Situasi yang pertama, kalau dia bagi alat pengukur. Alat pengukur dia bagi, contohnya pembaris ke, uh, jam randik ke, voltmeter ke, ammeter ke, alright pita pengukur ke, whatever yang dia bagi. Kalau ada alat pengukur Ayat kat depan dia mesti ukurkan So ukurkan apa? Ukurkan PB operasi PB operasi ini Ialah yang kita ukurkan lah Contohnya kalau dia bagi termometer So ukurkan suhu Blah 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 bla, Menggunakan termometer Mesti letak alat pengukur Apa yang diberi Okay Kalau dia bagi awak voltmeter Ukurkan bacaan voltan Menggunakan voltmeter Contoh Okay. Atau dia bagi awak ialah, okay, kes kita pasal gajah tadi dia bagi pembaris kan. So, ukurkan kedalaman lekukan plastisin menggunakan pembaris begitu. Okay. Kalau dia bagi alat pengukur. Kalau dia tak bagi alat pengukur, jangan menangis. Jangan menangis. Ada pilihan yang kedua iaitu awak tengok apa yang berubah. So, kalau awak tengok apa yang berubah, so ayat kat depan ni adalah perhatikan. So awak perhatikan apa? PB operasi selepas X hari ataupun jam iaitu satu tempoh yang sesuai. So perhatikan PB operasi ini contohnya ialah perhatikan pengaratan paku selepas 5 hari. Perhatikan pertumbuhan mikroorganisma itu kurang sesuai. Perhatikan kekeruhan bubur nutrien selepas 5 hari contohnya. Okey. Ataupun uh, perhatikan Uh, uh, air suling, eh, sorry, air kapur selepas lima hari contohnya. Okay. Alright. Uh, Hamiza Bariman. Ayat positif tu bukan ayat pasif ke? Boleh ke boleh je? Okay. Baik sini. Alright. Serimi akan jawab eh, soalan dia. Eh. Okay. Alright. Okay. Um, dia kat sini. Um, Okay. Nanti sejauh kemudian, sejauh kemudian. Okay. Okey, saya minta kedua. Saya dulu. Ayat yang keempat, ulang eksperimen dengan menggunakan PM yang kedua. So, ayat yang kat depan ini, dia kekal sayang. Macam calon, calon SPM. Kekal. Alright. Kemudian kita sambung PM yang kedua. Contohnya dia bagi apa tadi? Pemberat 40 Newton. So, ayat dia adalah ulang eksperimen dengan menggunakan pemberat 40 Newton. Dia dah bagi dalam soalan. Okay? Dia dah bagi. Okay. Adik kata tak nampak Srimi, kenapa tak nampak? Cikgu Syazrin nampak ke slide saya? Nampak. Ha, nampak. Uh, uh, mungkin agaknya line internet kot. Ada yang line internet mungkin tak berapa stable agaknya tu. Ha uh, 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 tu yang jadi okay. beler agaknya. Uh, uh. Alright, alright, alright. Okey. Baik. Uh, so tak apa kalau awak rasa belanti nanti awak boleh tengok rakaman nanti Cikgu uh, sekolah SMK Engku akan sharekan link yang sama juga rasanya untuk yeah, tengok betul. eh. Okay, ya, dan ayat yang kelima adalah rekodkan PB Tak kisahlah secara teori ke ataupun operasi Di dalam jadual Okay, so lima ayat ini adalah ayat yang Tetap dan kekal sampai bila-bila Untuk dapat empat markah Full marks Okay, full marks Okay, ataupun maksimum empat markah So, ada yang tanya tadi seremi kena guna ayat pasif ke aktif? Okay, dengan sini eh um, Sebenarnya kita kena jawab ayat aktif Ayat aktif ni adalah ayat arahan kita kena arahkan, susun bahan, gunakan, masukkan, letakkan, ukurkan, perhatikan, ulang eksperimen. Itu adalah ayat arhan. Itu ayat aktif. Kenapa kita gunakan ayat aktif? Sebab ia adalah merangka eksperimen. Kita masih lagi mencadangkan eksperimen supaya nak buat macam mana. Kalau kita buat ayat pasif, ialah ayat di mana uh, kita buat laporan. Okey, laporan. Maksudnya kalau kita buat laporan PK ke, laporan eksperimen amali ke, kita kena buat secara ayat pasif. Kenapa? Sebab kita dah buat eksperimen itu. Jadi kita menerangkan dalam keadaan ayat pasif. Contohnya, bahan darah radas disusun. Okey. Okey, pemberat 20 Newton dimasukkan. Okey. Orang itu ayat pasif. Okey. Mana yang paling baik? Yang paling baik ayat, ayat aktif. Tetapi, kalaulah calon menjawab ayat pasif, dia bukanlah satu kesalahan yang besar Pemeriksa akan terima Kita tak penalti ayat aktif ke ayat pasif okay? Syarat nak dapat markah Mesti ada PM yang pertama Mesti ada PB operasi Gunakan alat apa Ataupun berapa tempoh tertentu Gunakan PM yang kedua Itu syarat untuk dapat empat markah Okay? Alright Okay Alright Terima kasih Cik Ruzia Wan Muhammad menjalankan eksperimen baru Ayat aktif Okay, alright. So, kita mencadangkan, kita buat ayat aktif. Kalau kita buat laporan, kita buat ayat pasif. Okay. Dan yang terakhir, ialah kita kena buat penjadualan data. So, ini sering kata macam data ni macam satu markah bonus lah. Okay, kenapa? Dia mesti ada PM dengan PB dalam jadual kita. Macam mana kita buat? Buat satu kolam, dua kolam macam ini. Pindahkan kita punya PM apa, pindahkan PB kita apa sebelah kiri LPF sebelah kanan LPB. So pindahkan PM yang pertama, PM yang kedua dekat dalam kita punya kotak. Alright, contohnya ialah pemberat 20 Newton, pemberat 40 Newton. Contoh. Dan kat bahagian PB, bawah PB ni jangan isi apa-apa biarkan dia kosong. Alright, supaya Um, biarkan dia kosong supaya sebab itu belum buat eksperimen lagi. Kita belum dapat dapatan, kita belum dapat keputusan lagi. So biarkan dia kosong. So lukis dari kotak macam ini dah dapat bonus lagi sebenarnya satu markah. So total untuk buat eksperimen ialah 10 markah. Satu nilai yang sering saya so, sangat penting untuk dapat sekurang-kurangnya A minus. Okay? Alright. So sesi itu sahaja untuk bahagian C. Lepas ni kita akan tengok contoh satu lesat latihan. Selepas kita berehat dan kita kata soalan AC bagaimana nak membina konsep sains Okey, saya okay. Uh, kembali ke semula kepada model kita Cikgu Syazrin silakan. Okey, terima kasih Seremi untuk slot yang pertama ni kemahiran proses sains. Okey, uh, alhamdulillah kita dah cover, Seremi dah cover untuk bahagian A. E. Uh, dan juga uh, bahagian C soalan nombor 11. So kita rehat seketiga kita take 5. Uh, InsyaAllah kita akan kembali untuk slot yang kedua selepas ni. Okay, Kita take 5 dulu. Alright, boleh minum air ke, uh, ambil lah makanan uh, boleh. ke. Betul. Okay. Kalau ada sebarang soalan boleh boleh uh, tulis di ruangan live chat. Uh, nanti cikgu boleh uh, kita boleh uh, apa tujukan soalan pada Seremi. Alright. Boleh-boleh. Okay. Jangan ke mana. Kita belum habis lagi sebenarnya. Kita akan ada lagi selepas ini. Kita tengok contoh satu soalan eksperimen. Lepas tu membina konsep sains pula. Okay. Untuk soalan esay. Okay. Sehingga pukul hmm. berapa cikgu? Sehingga pukul 11.45 lebih kurang macam tu. Kita buka untuk sesi soal jawab lah. Okay. Hmm. Alright. Okay. So terima kasih kepada mereka yang sedang menonton hampir 1,300 orang tadi kemudian dari 1,100,000 eh 1,100,000 eh uh, yang uh, yang dah like kita punya program hari ini. Okay, so tolong teruskan like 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 dan juga tolong subscribe ramai-ramai dan yang paling penting kalau ada Facebook ke, ada IG ke, boleh share link ini kepada lebih ramai lagi kawan-kawan kita di Malaysia untuk join. Okey. Alright. Ah, Seremi ada yang tanya, jawapan semua soalan akan diberi juga ke macam mana? Ah, kalau nak kita kena tunggu sehingga ke penghujung acara. Hmm. Kalau semua orang bagi commitment yang baik, Seremi sharekan dengan jawapan sekali. Okey <laughs> ha, kan. betul, betul betul. Insyaallah saya akan bagi jawapanlah. Tapi nak dapat macam mana tunggu sampai uh, pukul 11 atau pukul 12 lah ya eh? ataupun 11.45 hmm. nanti saya akan kongsikan bagaimana. Okay. had vaccine related Okay. Uh, Assalamualaikum. Selamat sejahtera sekali lagi. Okay. Kita dah take five dah. Uh, seremi pun dah pergi uh, minum sekejap tadi kan? Yeah. <laughs> uh, okay. So kita boleh uh, mula ke seremi untuk slot yang kedua? Boleh. Jom. Okey, jom. Okey, jadi slot yang kedua ni akan uh, Serimi akan berikan penekanan untuk soalan nombor 12 dan 13 bahagian C iaitu di antaranya adalah kemahiran menjawab soalan-soalan uh, KBKK, kemahiran berfikir secara kritis dan kreatif. Okey, di mana membuat keputusan, penyelesaian masalah, mengkonsepsi juga teori dan wajaran. Okey, so jadi majlis dengan segala hormatnya sekali lagi menjemput Seremi untuk perkongsian yang berikutnya. Dipersilakan, tuan. Alright, terima kasih Cikgu Syahrin. Alright, yeah. um, uh, okay, uh, jadi kita dah berhenti berehat, kita dah uh, dah flash, apa, dah refresh balik. Refresh. So, kita akan kembali ke track kita semula iaitu untuk melangkah lebih jauh mencipta A plus dalam sains SPM. Okay, so yeah. macam tadi kita dah berhenti buat eksperimen, so kita dah buat satu contoh eksperimen. Kemudian baru kita akan tengok soalan 11, eh, sorry, soalan 12 dan 13 soalan AC eh. Okay, supaya apa yang kita beli tadi akan dapat um, Uh, di peteguhkan dan pengetahuan kita supaya nanti dia kekal dalam ingatan kita sampailah ke SPM sebenar nanti. Okey. Okey, Srimini share screen. Okey, a uh, Cikgu Sharin uh, dapat yeah. tak tengok slide saya sekarang? Ah, ha, nampak, ya. Yeah. Nampak, sir. Okay, Alhamdulillah. Okay, jom kita tengok. Ini adalah tips penting daripada Sir Amy ketika kita nak menjawab soalan 11, soalan eksperimen. Apa tipsnya? Sir Amy harap boleh-boleh yang -boleh sedang menonton sekarang ni, okay, boleh menjawab dalam bentuk jadual sebegini. Okey, jadual. Kenapa dia bentuk jadual? Dia nampak lebih kemas, susun dan nampak lebih bersistematik. Jadi pemeriksa bila terbaca soalan ni, secara automatiknya cik, pemeriksa ni akan nampak satu persepsi yang mengatakan murid ini adalah murid yang pandai, murid yang kemas, murid yang sangat teliti. So, buat dalam bentuk jadual macam ni, okey. So, tu dia penyataan masalah. Lepas tu jawapan dia apa dekat sini, okey. Hypothesis apa jawapan dekat sini. Ikut formula yang Serimin dah ajar tadi, okey. Okay. Untuk tujuan untuk mengkaji hubungan antara PM terhadap PB. Pemboleh ubah dimanipulasi. Senaraikan semua sekali. Alright, nyatakan tiga-tiga. Alright, boleh tak tulis short form? Jangan tulis short form sayang. Hanya tulis perkat, apa, kena tulis dalam ejaan yang penuh. Dimanipulasikan, manipulated, bergerak balas, responding, in full sentence, full spelling. Tidak boleh tulis MV, tak boleh tulis PM, tak boleh tulis RV, tak boleh tulis PB. Tak boleh short form. Tidak boleh. Okay. Kemudian kaedah dengan prosedur buat dua gambar raja yang berlabel. Kemudian lima ayat prosedur. Kemudian buat jadual. Tulis PM, tulis PB, tulis PM yang pertama, tulis PM yang kedua. Okey, baik. Seterusnya, ini adalah contoh soalan. Kita buat satu contoh soalan. Eh. SPM tahun 2018. Eh. So, ini adalah soalan sebenar. Okey, tapi sering tak naklah jawab soalan ini. Sebab ramai murid yang dah ikuti Serimi sebelum ini dah tahu dah jawapan dia apa. Okey, kita tengok contoh soalan yang lain. Okey. Tengok contoh soalan. Nak slide ni? Boleh. Tak ada masalah. Sering akan bagi. Tapi dengan syarat, tunggu sehingga ke penghujung acara. Okey. Ni tak ada jawapan lagi. Eh? Masih panas lagi. Okey. Baik. So, contoh soalan dia. Eh? Okey. Ahmad dan Amin tinggal berjiran di satu kawasan taman perumahan baharu berhampiran dengan pantai. Pantai eh. Ada air, air garam eh. Tinggi eh. Sebelum menduduki rumah baharu, mereka telah memasang pagar rumah. Bagi menjimatkan kos, Ahmad telah memasang pagar diperbuat daripada besi. Okey, Ahmad gunakan pagar daripada besi. Amin pula, okey, Amin pula okey memasang pagar yang diperbuat daripada keluli, daripada keluli supaya pagarnya lebih tahan dan nampak berkilat. Setelah berapa tahun mendiami rumah tersebut didapati. Okey, keywordnya adalah didapati. Didapati ni maksudnya hasil dia dapati, dia dapat lihat hasil ataupun keputusan. Okay. Alright. Pagar rumah amat lebih berkarat. Lebih berkarat. Le telah berkarat. Tetapi pagar rumah amin nampak seperti baru. Okay. So ini adalah statement. Gambar raja tu satu pagar besi, satu pagar keruli. Okay. Just ilustrasi saja. Okay. So first kali bila dapat kita soalan nombor 11 ini, murid-murid kena jawab apa? Cari PM. Cari PB. Ah, cari PM, cari PB. Apa PM kita? PM kita ada dua. Satu ialah pagar besi. Satu lagi ialah pagar keluli. Begitu. Alright. Apakah PBB kita? PBB kita adalah keputusan. Keputusannya apa? Pengaratan ataupun lebih berkarat. Okay. Ataupun pengaratan. Okay. Alright. So, bila kita dah ada PM, dah ada PB, barulah kita boleh menjawab soalan penyataan masalah. Okay. Apakah penyataan masalah dia? Okay. Alright. So, uh, ni tak ada jawapan lagi. Sering baru je buat soalan ni. Okay. So, apa yang tulis? Okay. Dia ada pagar besi, pagar keluli. So, dah ada PM, dah ada PM1, dah ada PM2. So, ini ialah kita punya PB. Alright. So, mudah saja. Awak tulislah adakah pagar besi lebih cepat berkarat daripada maafkanlah tu saya sering sini cepat kan berkarat daripada pagar keluli tanda soal macam tu okey alright begitu kemudian kita dah ada penyataan masalah apa adakah pagar besi lebih cepat berkarat daripada pagar keluli tanda soal tu syarat dia. So hipotesis bagaimana? Hipotesis kita salin balik. Okey, menjawab. Eh tapi bukan jawab ya tidak bukan. Jawab dalam bentuk ayat, syarat dia mesti ada PM, mesti ada PB. So jawab apa? Pagar besi lebih cepat berkarat daripada pagar keluli. Ha, ah, titik. Ini satu markah, ini satu markah. Nampak tak senangnya soalan SPM? Okay? Alright. Kemudian soalan 11 C. Dia bagi apa? Dengan menggunakan. Okay, bila kita dengan menggunakan je. So, apa kita buat? Kita tahu dua bahan yang kat depan paku besi, paku keluli. So ini adalah kita punya PM1, ini adalah PM2. Okey, lautan yang cemaduk sida dan tabung uji. Huraikan satu eksperimen untuk menguji hipotesis di 11B, iaitu hipotesis pada 11B. Okey. Murid-murid macam sering kata, step seterusnya, kita kena cari pemboleh ubah yang ada dekat dalam kita punya uh, um, bahan yang radas. Okey. Jangan dekat eksperimen ini awak menggunakan tentang pagar. Takkan cikgu sains kita nak beli seorang satu pagar besi, seorang pagar keluli, seorang-seorang satu buat dekat makmal. Mal. Berapa banyak hmm. kos nak gunakan. Jadi tidak boleh gunakan situasi. Gunakan bahan radas yang diberi. So guna apa? Paku keluli dan paku besi. Okey. So nak lukis gambar macam mana? Ya Allah, ya Tuhanku. Kalalah soalan SPM keluar yang inilah katakan kan. Alright, paku keduli buatlah paku macam ini. Sudah. Dah. Satu label paku berkeluli, satu paku besi. Larutan natrium klorida. Alamak. Natrium klorida ni tak pernah dengar lah. Aduh, macam mana ni? Ah, sayang. Murid-murid, cancur SPM. Dia tak kisahlah apa sahaja bahan kimia dia bagi. Kalau awak tengok perkataan larutan ke, leburan ke, air suling ke, uh, bubur nutrien ke, all that is a liquid form. Semua tu adalah bentuk cecair kalau bentuk cecair, kita lukis dash, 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 dash je. Yang penting label. Tak kira lah plumbum 2 miridah ke, argentum 2 sulfat ke, argentum 3 nitrat ke, whatsoever. Serai ni pun kadang, kadang tak tahu pun bentuk warna ke macam mana. Tetapi kita tahu dia adalah cecair. Kalau cecair, kita dash, dash, dash saja. Nak letak mana cecair tu? Letak dalam tabung uji. Ya Allah, ya Tuhanku. Macam mana tabung uji? Iyut. Ah, tak sampai 10 saat lukis. Okay? Alright. So, okay, ala, so sebenarnya ada jawapan rupanya. Seri Mida buat dah, ya? Okay, sempat pagi tadi. Okay, semalam Seri Mida buat. Okay, ni jawapan yang lain lah. Simpan Adam lah. Okay, simpan Adam. Ah, ha, macam ni. Okay. Sama je jawapan tadi sebenarnya. Okay. Paku besi lebih cepat berkarat berbanding paku, pak sorry, pagar keluli. Okay, boleh. Okay, kemudian nak lukis gambar. Okay, macam mana? Sabar dulu, eh. First kali kita buat tujuan. Okey. Tujuan nak buat dulu? Tidak. Jangan tinggalkan dulu. Buat dulu pemboleh ubah. Okey, pemboleh ubah kita ada tiga. Dimanipulasi, bergerak balas, dimalarkan. So kita buat a uh, bergerak balas dulu. Okey. So bergerak balas apa? Kita nak uji tentang apa? Pengaratan paku. So PB kita ialah pengaratan paku. Okey, pengaratan paku. Okey. Apa yang dimanipulasikan? Satu kita ada paku besi. Satu adalah paku keluli. Ini adalah PM1, ini adalah PM2. Okey. So apa? Jenis paku. Okey. Jenis paku. Okey, atau awak boleh tunjukkan apa? Paku. Salim keluli. Paku keluli. Dan paku besi. Ah, macam tu. Okey, dimalarkan apa? Okey, kalau dimalarkan ini. Alright, Seri ni tak ada banyak masa lah. Okey, biasanya kita gunakan apakah kita punya PM. Selim balik paku. Tapi parameter kat depan tukar. Kalau jenis paku, so apa? Size Saiz paku. Okey. Jisim paku boleh eh. Alright, begitu. Alright. Kemudian, Dah ada PM, dah ada PB. Barulah kita boleh jawab soalan membuat tujuan. Okey, macam mana buat tujuan? Ayat kat depan dia standard. Untuk mengkaji hubungan antara. Itu standard. Alright. To study ataupun to investigate the relationship between. So, between what? Our envy and RV. PM kita dan terhadap PB kita. So, jenis paku. Begitu. Lepas tu, tambah perkataan terhadap. Lepas tu, tambah PB kita apa? Pengaratan paku. Nampak? Satu markah. Ini maksimum dua markah. Dah berapa markah dah? Lima markah soalan SPM. Okay? Okey. Alright, prosedur. Ya Allah, empat markah prosedur ni. Macam mana nak buat? Okay, lukis gambar. Gunakan pensel. Okay, tabung uji ada dua. Ha. Gunalah pembaris kalau nak cantik eh. Okay, kemudian letak cecair. Apa nama cecair dia tu? Dia dah bagi dah. Apa? Okay. Alright, ni label kan. Tabung uji. Okay. So, ni apa? Larutan natrium klorida. Mana dapat ni? Ni je dah bagi. Lautan natrium klorida dah bagi yang soalan. Okey. Kemudian yang ni pun labelkan larutan natrium klorida. Okey, boleh. Uh, kalau nak buat dalam bentuk satu ayat yang panjang terus satu satu baris pun lebih baik. Okey, lepas tu nak lukis paku. Ya Allah, lukilah paku macam mana pun. Macam ni, label kan. Ni paku apa? PM yang pertama apa? PM yang pertama ialah paku. Paku apa? Paku keluli. Lepas tu yang ni apa? Paku besi. Gambar ini murid dapat tiga markah. Tiga markah dekat gambar. Okay, dekat gambar dapat tiga markah. Okay, now, lima ayat prosedur. Ingat tak seringnya lima ayat prosedur? Okey, yang pertama. Susun bahan dan radas seperti raja di atas. Okey, yang kedua. Okey, yang kedua apa? PM kan? PM yang pertama. Apa PM pertama kita? PM pertama kita adalah paku keluli. So, letakkan. Boleh letakkan, boleh masukkan, boleh gunakan, boleh tak ada masalah. Syaratnya mesti gunakan PM yang pertama. Okey. So kalau label tu terlukis anak panah dipotong markah ke? Tidak sayang, tidak tolak markah. Okey, tapi elakkanlah jangan guna anak panah eh. Sebab kalau scientific, seorang saintis, dia tak gunakan anak panah. Dia hanya satu garisan lurus saja. Okey. Alright. Letakkan paku keluli di dalam tabung uji maaf kalau tulisan saya Sebab sangat cepat tulis uji yang berisi bisa apa larutan natrium klorida okey alright ayat yang ketiga okey ayat yang ketiga apa ayat yang ketiga ayat ketiga dia kena memulakan sama ada ukur atau perhati ada tak ada pengukur tak ada alat pengukur. So, jangan gunakan ukur. So, gunakan perhati. So, perhatikan PB. Perhatikan. Perhatikan apa? Pengaratan paku. Okay. Selepas. Okay. Kalau perhati, mesti selepas. Dua jam ke, tiga jam ke. So, paku berkarat, dia berlaku dengan satu hari ke dua hari. Dia mungkin tiga hari, empat hari, lima hari. Okay. So, selepas lima hari. Okay. Satu tempoh yang sesuai. Okay. Alright. Kemudian ayat yang keempat. Ayat keempat apa? Ulang eksperimen. Ulang eksperimen. Kekal ayat keubah yang, yang berubah. Ulang eksperimen dengan menggunakan. Dengan menggunakan. Apa? PM yang kedua. Apa PM kedua? PM kedua ialah paku keluli. Paku keluli. Tuh. Eh, sorry. Paku besi. Sorry paku besi kepada malik paku besi okey ayat yang kelima ayat kelima apa rekodkan pb apa pb kita pb ialah pengaratan paku dan paku di dalam jadual sayang lima ayat ini empat markah lima ayat ini empat markah Okey, Begitu mudahnya nak dapat lima, empat, empat, markah. Dah sembilan markah dah. Tengok markah yang ke sepuluh. Buat jadual. Macam mana buat jadual? Buat kotak macam ini. Gunalah pembaris eh. Saya ini tak guna pembaris. Saya ini guna freehand je eh. So ini adalah kitanya PM. Kotak yang kedua adalah kitanya PB. So apa PM kita? Jenis paku. Okay? Apa PB kita? PB kita adalah pengaratan paku pindahkan. Berapa PM kita? PM kita ada dua. So, yang pertama ialah paku keluli. Yang kedua apa? Paku besi. Yang ni biarkan kosong. Jangan, jangan tulis apa-apa. Dapat satu markah lagi. Total soalan SPM ni berapa? Sepuluh markah. Okay? Sepuluh markah. Senang. Okay? Very sim simple untuk kita dapat sepuluh per sepuluh. Okey, baik. Jadinya so, Seremi, jadinya Ser, yes. Uh, kesimpulannya dekat uh, prosedur tadi kena ada lima point tu, betul tak? Yes, lima ni. Hmm. Jangan lari. Okey, tapi lari. ada cakap, Ser, saya nak buat enam tujuh ayat, boleh tak ada masalah. Boleh. Mungkin awak nak pecahkan nombor dua tu jadi dua ayat ke, tak ada masalah. Tapi asasnya lima ayat ini sudah mencukupi. Ah, ha, macam tu. Betul. Okey. Alright. Okey, alright. So, Seremi akan beralih pula kepada soalan-soalan bahagian C AC pula okey. Ada Alright. soalan tu sir Langkah lima okay. tu If tulis perhatikan dan rekodkan Boleh tak? Uh, langkah lima Tuliskan perhatikan dan rekodkan Macam ni tak faham lah soalan ni Macam mana? Hmm. Uh, tulis perhatikan dan rekodkan Boleh tak? Oh okey. Maksudnya lima. ni nak gabungkan sekali Boleh hmm. contohnya Ayat kelima tu kata Perhatikan dan rekodkan PB terus Boleh hmm. tak ada masalah Boleh boleh tak ada masalah Okay? Ikutlah kesesuaian. Tapi kalau keadaan sendiri, gunalah lima ayat tu supaya kita dah jangan ubah-ubah. Kita kekal sampai SPM. Kita konsisten. Supaya dia akan jadi satu kebiasaan kita. Okay? Dan kita akan yakin masa jawab SPM sebenar. Okay? Itu cara dia. Kalau awak tulis perhatikan dan rekodkan, boleh tak ada masalah. Sebab kami nak cari mana? Permisional tengah apa? Nak cari PB yang ada. Tak kisahlah apa ayat dia, tapi ada tak PB, ada tak PM, ada tak satu tempo sesuai. Apa alat pengukur digunakan. So yang itu kita akan cari. Okay? Alright. So kita ada give up master sikit Kita nak pergi dengan lajunya uh, Seminimum berapa ayat <laughs> Okay lima ayat lah Minimum lima ayat okay Tapi kalau lima ayat tu bagi serimi pun dah maksimum Sebenarnya dah cukup dah untuk dapat empat markah Jangan buang masa kita serimi dah simplifikan itu Supaya kita dapat markah penuh Dan kita ada banyak masa lagi untuk jawab soalan-soalan lain Okay alright So, okay, ni tak sempat dapat aktiviti, okay, masa kita sangat singkat Okay, sekarang ni saya nak fokuskan dekat soalan nombor 12 dan soalan nombor 13 Soalan nombor 13 macam saya cakap awal-awal tadi, dia adalah soalan pilihan Okay, soalan pilihan So, uh, kena boleh jawab soalan 12 ataupun soalan nombor 13, okay uh, Dan setiap soalan menyumbangkan sebanyak 12 markah Tetapi kalau murid-murid rasanya macam saya yakin nak jawab 12 dengan 13 ada tempoh masa Maksudnya soalan bahagian A dah ulang kaji dah balik, dah tengok dah ulang balik, check semua dah betul. Bahagian B pun dah puas hati. Soalan C, eksperimen dah check memang confirm dapat 10 markah. 12 on 12, 13 ni ada tempoh masa lagi. Awak boleh buat dua-dua. Pemeriksa akan pilih skor yang tertinggi untuk dijumlahkan. Okay? Alright. So kalau langkah itu tidak tersusun boleh... Um, Seremi rasa tak boleh sebab dia menggambarkan prosedur kan, kena step by step lah. Okay, contohnya kita nak makan nasi, tapi kita makan nasi dulu, lepas tu baru kita masak. Boleh ke? Tak boleh. Kita kena masak dulu. Okay, lepas tu letak pinggan, baru kita makan. So, dia kena ada proses step by step kena ikut urutan eh. Okay, baik. Okay, jom. Fokus, fokus, fokus. Masa kita sangat terhad dan tak sempat. Okay, so uh, antara konstruk uh, ataupun aspek yang akan diuji di dalam soalan 12 dan 13 ni ialah mengingat 2 markah, memahami 2 markah, menganalisis 4 markah dan juga menilai 4 markah. Jadi kalau kita tengok pattern soalan 12 dan 13, memang akan ada soalan menilai. Soalan menilai itu adalah soalan mewajarkan. So, dia tanya awak pendapat awak. Apa pendapat anda? Setuju tak setuju? Sesuai tak sesuai? So, later on you have to give a reason. Awak kena bagi point-point untuk justify awak punya pendapat. Okay, awak punya um, pendapat awak, eh? awak punya opinion. Okay, so ada soalan menganalisis dekat situ. Dia boleh jadi soalan yang terbuka tanya pendapat saja, Dan dia boleh juga tanya tentang membina konsep. Ataupun uh, membuat penyelesaian masalah Dia juga buat tentang uh, penyelesaian kaedah dan sebagainya Okey, uh, Dan totalnya untuk bagian C adalah 22 markah okey. Kita pergi yang pertama Okey, soalan 12 dan 13 Mesti akan ada soalan mewajarkan So awak bagi pendapat dan bagi wajaran Wajaran tu ialah awak punya hujah Kenapa uh, yang men akan menyokong pendapat awak dekat sini dia tak ada jawapan betul tak ada jawapan salah bukanlah maksudnya tak ada jawapan betul, -betul salah adalah betul, betul salah bagi pemirsa tetapi maksudnya kalau awak cakap setuju ada bet betul awak cakap tak setuju pun betul juga okey awak cakap dia setuju tak setuju awak akan dapat satu markah dan awak kena follow up by the reason justify your answers okey awak punya opinion okey so satu akan dapat satu markah okey contoh kalau dia bagi empat markah Apakah pendapat anda Berikan wajaran So awak cakap satu Awak cakap setuju je Awak akan dapat satu markah Awak cakap tak setuju je Awak akan dapat satu markah So maknanya berapa balance lagi Balance ni adalah tiga markah So tiga point lagi ialah hujah Tiga point lagi ialah untuk hujah Awak punya wajaran Kenapa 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 Contohlah Dia bagi Okay Um Contoh eh, dia bagi, ok, uh, sebuah loji tenaga nuklear ingin dibina di kawasan perumahan anda ataupun kediaman berdekatan dengan kediaman anda pada pendapat untuk menjana tenaga elektrik, ok, untuk kegunaan satu Malaysia, ok, contohlah. Pada pendapat anda, adakah anda setuju dan berikan wajaran anda? So, awak cakap setuju, kenapa? Setuju sebab dia masukkan tenaga, tenaga yang banyak, ok, uh, menjimatkan kos, ok, Uh, menyebabkan tenaga elektrik akan lebih murah mungkin okey uh, dan okey benda boleh cakap apa uh, mesra alam okey kalau awak cakap tidak setuju so awak kena bagi tiga lagi poin kenapa tak setuju uh, kalau kebocoran akan menyebabkan uh, mutasi okey pada kromosom boleh menyebabkan kemandulan boleh maut contohnya eh okey boleh menyebabkan uh, apa uh, Masalah kesihatan ke ataupun apa-apa lagi Awak bagi wajaran So itu akan ada pada soalan nombor 12 Dan soalan nombor 13 Sebab menilai memang akan ada pada dua-dua item Okay So cara nak menjawab itu murid-murid Seremin lagi sekali Seremin nak awak buat dalam bentuk jadual lagi sekali Pendapat So setuju tak setuju Pilih salah satu tetapi janganlah awak terus tamak all over Macam mana Awak tulis dua-dua Setuju Lepas tu tak setuju No Kalau macam tu Kita akan pangkahkan Sebab pemeriksaan tak tahu Apa awak punya Stand awak apa Dekat mana awak punya uh, Kedudukan awak Where your your opinion Tak tahu So pilih salah satu Setuju ataupun tidak setuju Okay Kemudian alasan awak tu Senaraikan Okay Buat dalam bentuk point form saja Satu, dua, tiga, empat, lima Tetapi Dalam ayat yang lengkap atau masuk ayat yang lengkap ni seri mi masuk ayat yang lengkap ni ialah dia kena ada subjek dia ada predikat jadi subjek dia mesti ada predikat kan ha, belajar macam apa macam bahasa melayu kan okey so uh, saya tidak setuju okey okey saya tidak setuju contohnya okey okay. logi nuklear yang pecah akan menghasilkan sinaran relatif yang menyebabkan uh, apa kecacatan kemandulan okey ataupun kecacatan fetus okey atau menyebabkan maut okey buat dalam bentuk ayat jangan jawab tu cacat maut Cancer, ha, tidak itu tidak itu bukan ayat yang lengkap so pemirsa akan pangkahkan so ingat tolong buat hujah ataupun alasan awak dalam ayat yang lengkap Seremi kalau dia minta empat markah, satu sini dah satu markah. Sini saya bagi tiga markah. Dah ada tiga-tiga poin. So tiga markah. Saya nak buat empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Boleh. Empat juta pun kalau kau ada masa, kau tulis lah banyak pemirsa akan cek jawapan yang paling tepat. Syarat dia antara jawapan-jawapan itu tidak boleh kontra antara satu sama lain. Contoh kontra ni macam mana? Yang nombor satu dikatakan macam ni. Bahan sinar radioaktif akan menyebabkan uh, kecacatan mental. Contohnya. Okay. Yang ayat kelima dia tu, sinar radioaktif tidak menyebabkan kecederaan mental. Dia tak tahu. Dia macam nak, nak test. Pemeriksa. Ah, ha, biar dia play satu tu. Biar dia tengok mana betul dapat betul. Tidak. Kalau macam itu, jawapan satu dengan lima tu kontra. Maksudnya dia membatalkan satu sama lain. Tak tahu pendapat awak ke mana. Menyebabkan cedera mental ke tak cedera mental ke. Tak tahu. So yang tu kita akan pangkahkan. Okay. Alright. Seboleh ke ada kebarangkalian besar pendapat satu markah tapi alasan tak dapat markah? Um, rasanya tidak. Mesti kalau dikata soalan menilai, dia akan disusuli dengan hujah. So, mesti sekurang-kurangnya dua markah. Satu pendapat, satu hujah. Biasanya macam tu. Okay, sekurang-kurangnya dua markah. Okay, so ini adalah bentuk soalan yang dikeluarkan oleh um, oleh uh, sorry lembaga peperiksaan eh contoh untuk batch SPM 2021 ini. So bahan radioaktif perlu dikendalikan dikendal dengan kaedah yang betul. Apakah cadangan anda untuk mengendalikan bahan itu dengan cara yang betul? Wajarkan jawapan anda. So kalau awak nampak KS04 eh tak ada tak ada KS04 tu untuk cikgu saja. So kalau KS04 ni sebenarnya adalah soalan tentang menilai eh soalan menilai. Okey. Contoh yang lain. Okey, Raja 10.2 menunjukkan berapa contoh makanan yang diambil oleh seorang yang mengalami penyakit jantung. Okey, penyakit jantung. Kemudian dia bagi kek, burger daging, ais krim. Okey, pada pendapat anda, adakah makanan tersebut sesuai diambil oleh pesakit itu setiap hari? Wajarkan pendapat anda? So, sesuai. Awak cakap, tidak sesuai. Dan kenapa, kenapa? Awak cakap, sesuai. Kenapa, kenapa, kenapa? Okey, so kalau empat markah, cakap saja pendapat awak sesuai atau sesuai satu markah. Okey, Sesuai. Ataupun tak sesuai Awak akan dapat satu markah So tiga markah lagi ialah hujah awak Kenapa, kenapa, kenapa Itu contoh soalan SPM eh Mulai tahun 2020, 2021 Okay Selain itu juga kita ada KS03 eh Untuk, -untuk cikgu-cikgu Dia ada analisis perkaitan Analisis perkaitan ini Dia boleh dalam banyak-banyak bentuk Contohnya adalah membina konsep mencadang kaedah, menyelesaikan masalah, membuat pemilihan terbaik. Okey, tetapi Kementerian Pendidikan Malaysia ataupun Lembaga Profesor Malaysia bagi contoh satu je membina konsep. Itu yang menjawab tanya ke soal. Ramai yang tanya Serimi. Serimi maknanya membina konsep je ke yang akan keluar? Okey, Serimi dah rujuk pakar orang yang lebih arif. Maklumat yang Serimi dapat ialah itu adalah contoh sahaja. Tetapi bentuk soalan ini, bina konsep ni memang adalah KS0302 so secara tidak langsung mencadang keadaan, menyelesaikan masalah membuat pembelian terbaik juga merupakan elemen yang sama untuk KS0302 Okay, alright sebagai contohnya ini yang dikeluarkan oleh lembaga perasaan dalam buku contohnya, buku format contoh untuk batch 2021 so dia bagi satu maklumat tiga contoh lemak tak tepu kemudian kaji maklumat darjah 10 dengan bina konsep lemak te tak tepu so ini adalah bina konsep kalau kita nak dibandingkan dengan batch yang lepas ya murid-murid calon-calon SPM 2021, batch tahun 2020, batch uh, 2019 dan sebelum-sebelumnya ini, dia akan ada soalan berbantu. Okey, nanti Serimi tengok so, uh, bukan berbantu, soalan berpandu. Dia ada dia punya kriteria dia nak. Tetapi mulai tahun 2021 selari dengan KSSM dan juga untuk meningkatkan aras soalan dia aras yang tinggi. So, murid-murid dia tidak lagi berpandu. So, murid-murid kena tahu nak bina konsep itu bagaimana. Okay, nak bina konsep itu bagaimana. Okay. So, nak bina konsep bagaimana? Ini ialah cara menulis membina konsep. Sekali lagi, seremi suka dalam bentuk jadual. Okay, so soalan 11, soalan 12, soalan nombor 13. Tolong buat dalam bentuk jadual supaya nampak lebih ke kemas. Okey, macam mana buat jadual untuk bina konsep sains ini? Murid-murid, tapi janganlah maksudnya uh, kau mesti warna kuning ke warna pink, warna hijau, warna biru, warna oranye nak warnakan semua. Alamak, mak ternyata ayah, ya kena beli apa watercolor ni? Kena beli carrier ni nak warna? Tak perlu. Okey, buat kotak saja. Okey, awak uh, pen hitam, pen biru saja dah cukup dah. Okey, tak perlu nak warna-warnakan kotak-kotak ni. Ini hanya untuk ilustrasi saja untuk presentation sering supaya nampak ceria, nampak menarik saja. Okey, Alright, so dia dimulakan dengan bina konsep awal Okay, bina konsep awal kena, eh, So yang sebelah kiri ni murid-murid, kena hafal Murid-murid kena tahu, mulai sekarang kena tahu dan tolong biasakan So bina konsep awal Lepas tu, kenal ciri sepunya Okay, dia nak berapa? Nak dua Kena bagi sekurang-kurangnya dua ciri sepunya Kemudian, beri satu contoh lain Satu contoh lain Kemudian beri satu bukan contoh. Maksudnya satu contoh, satu bukan contoh. Dan yang kelima ialah membina konsep sebenar. Membina konsep sebenar. Membina konsep sebenar. Okey. So serimi ulang lagi sekali. Bina konsep awal. Dua ciri sepunya. Satu contoh lain. Satu bukan contoh. Yang kelima ialah bina konsep sebenar. Okay, so lima ini ialah lima step Lima perkara yang awak kena tahu Okay, very good Okay, so macam mana nak bina konsep awal Okay, macam mana nak bina konsep awal Okay, tengok bina konsep awal tu macam mana Okay, tengok nota sering kat sebelah kanan tu Okay, dia boleh dapat dari Raja Alah, tamat orang hitam tak nak tak, tak kontra Sekejap eh Okay, alright Boleh dapat daripada Raja Ataupun maklumat yang diberikan pendek kata bina kongsi awal ini adalah satu markah bonus percuma buat semua calon SPM. Kenapa? Sebab maklumat itu dia dah bagi dekat dalam soalan. Okay, so macam nak tulis? Boleh dijadikan dalam ayat ataupun raja. Okay, sering pergi satu persatu, Eh? Okay, tengok sini. Okay, tengok sini. Ni adalah maklumat yang dia bagi. So, macam mana dia jawab bina kongsi awal? Kita salin jadikan dalam bentuk ayat. Contoh, dia bagi minyak jagung, dia bagi minyak zaitun, dia bagi minyak bunga matahari. Okay, so macam mana jawab? Okay, simpan padam lagi jap ini. ini. Okay, saya nak padam. Okay, alright. So, daripada bila awal, kita salin maklumat minyak jagung. minyak jagung. Lagi dia bagi apa? Dia bagi uh, minyak zaitun, koma. Minyak zaitun. Koma. Dia bagi apa? Dia bagi minyak bunga matahari. Lepas tu, apa konsep dia? Lemak tak tepu. So, adalah contoh lemak tak tepu. Okey. Macam itu. Maknanya ialah kita ubah daripada awak punya gambar apa peta minda ke peta konsep itu dalam bentuk ayat. Okey, dalam bentuk ayat. Okey. Alright. So, kalau tak nak tulis macam ini, okey, ada cara yang kedua iaitu awak lukis semula gambar rajah itu dekat dalam kotak jawapan ini. Okay, macam mana? Awak lukis balik sebiji gambar ini. Lukis balik pada kotak ini. Sering pada balik eh. Okay, ni jawapan dia tau. Jawapan paling tepat tulis tau. Tulis ayat tau. Okay, tapi kalau awak tak yakin, option yang kedua ialah lukis balik gambar. Lemak tak tepu, minyak zaitun, minyak... Uh, apa minyak apa dia apa? Minyak jagung, minyak zaitun, minyak tari. So awak salin balik dekat sini. Salin balik. Sebiji macam dia bagi. Juga dapat satu markah. Okay? Nampak tak? Begitu mudahnya untuk dapat satu markah yang pertama. Okay. Kemudian, kenal pasti dua ciri sepunya. Okay. Kenal pasti dua ciri sepunya ni ialah sama, dia, okay, awak kena dapat pada sama ada teori ataupun pengetahuan sedia ada. So awak kena dapatkan daripada pengetahuan awak. Kat sini sering ni tak boleh nak bantu. So ini adalah berdasarkan pengetahuan awak yang awak dah belajar dalam kelas, semasa PDPR, dekat, dekat sekolah, okay, dekat tuition, yang awak baca dalam buku. So dekat sini adalah maklumat yang awak kena keluarkan. So sebagai contoh, so apakah ciri lemak tak tepu? Okay, siapa tahu ciri lemak tak tepu? Satu, dia berasal dari mana? Berasal daripada tumbuhan. Okay. Okay, bagaimana dia punya keadaan dia? Takat lebu dia tinggi ke rendah? Uh, dia cecair ke pepejal pada suhu bilik? Kolesterol dia tinggi ke rendah? Okay. So, ada banyak jawapan. Okay. Tapi, tolong bagi dua yang terbaik yang awak rasa itu yang paling tepat. Sebagai contohnya, berasal daripada tumbuhan. Kemudian, uh, apa lagi? Uh, uh, berbentuk, okay, ataupun dalam keadaan... Uh, dalam bentuk cecair eh dalam keadaan atau dalam bentuk cecair pada suhu bilik okey alright nak bagi tiga boleh boleh apa uh, mengandungi kolesterol okey ataupun mengandungi apa tidak mengandungi kolesterol lah okey tidak mengandungi kolesterol contohnya okey moni takat didi takat lebur yang rendah okey contohnya okey tetapi sering nak bagi penekanan dua yang paling atas mestilah yang paling tepat sekali jawapan awak sebab apa dua itu akan digunakan semula dekat bina konsep sebenar kalau salah satu yang ni salah akan menyebabkan bina konsep sebenar pun akan salah okey so beri satu contoh lain okey so Contohnya macam ni lah. Awak bayangkan minyak jagung, minyak zaitun, minyak muntahari. Satu lagi contoh. Contohnya apa? Minyak kelapa sawit contohnya. Okey, so tulislah. Minyak kelapa sawit. Okey, minyak kelapa sawit. Baik. Berikan satu bukan contoh. Okey. Bila satu bukan contoh, so awak tengok ni adalah lemak tak tepu kan? So lawan dia apa? Lawan dia apa? Lawan dia adalah lemak tepu. Lemak tepu. So lemak tepu ada contoh tak? Ada. Apa contoh lemak tepu? Ada banyak lemak haiwan, mentega. Okay, contohnya kan. Alright, so tulis lemak haiwan. Ha, contoh dia lah. Okay, ataupun majerin ke mentega ke boleh eh. Alright, kemudian membina konsep sebenar. Okay, macam mana bina konsep sebenar? Okay, tengok notas sering kat sebelah kanan itu. Okay. Alright. Tengok ke sebelah kanan itu. Okay. Konsep tambah adalah tambah satu perkataan. Okay. Yang sesuai macam kita buat DSO tadi bahagian A. Mesti ada perkataan yang. Kemudian salin dua ciri sepunya. Yang terbaik tadi tu. Yang dekat dua yang awak bagi tadi tu. Okay. So contoh jawapan dia ialah. Okay. Contoh jawapan dia ialah. Lemak. Tak tepu. Okay. Ni apa? Ini adalah konsep yang ditanya. Okey, tam kat tu tambah perkataan adalah. Okey, lepas tambah adalah cakap apa? Satu perkataan yang menggambarkan. Okey, lemak tak tepatlah bahan, boleh. Atau pun cakap makanan pun boleh. Or, atau dia cakap cecair pun boleh juga. Lemak tak tepuk adalah bahan yang yang apa? Okey, yang salin dua ciri sepunya. Yang nombor satu dengan nombor dua. Sebab itulah saya berkata Nombor satu, nombor dua ni Kena paling tepat yang paling betul Kalau satu awak dah salah So, automatic nanti bina konsep sebenar Juga akan salah Rugi tiga markah dekat situ, okey So, untuk selamat Gunakan uh, Kena pasti dua ciri yang paling tepat Okey, alright So, contohnya Contohnya Lemak tak tepuk adalah bahan yang Okey Berasal Daripada Tumbuhan Okey. Dan tambah perkataan dan sebab dua kan? Dan okey berbentuk cecair pada suhu bilik. Oh, macam tu. Dapat enam markah. Okey, dapat enam markah. Okey, tolong fokus sayang. Tolong fokus dekat seri ni rugi kalau awak tak fokus awak buang masa, buang data, buang tenaga awak. So, tolong fokus manalah tahu yang sering bincang ni tiba-tiba terkeluar okey dah rezeki namanya tu kan ah, alright okey seterusnya adalah penyelesaian masalah okey Okay, masalah ni sering nak cepat saja saya rasa tak sempat untuk uraikan satu persatu okey ada banyak bentuk penyelesaian masalah contohnya ialah uh, dia tanya tentang penerangan kaedah kalau dia kata terangkan cara terangkan kaedah itu maknanya awak diminta penerangan kaedah So, macam mana nak jawab? Okay. Dia akan enam markah lah. Totalnya adalah enam markah. Kebiasaannya adalah enam markah. So, nombor satu dengan nombor dua ini almost sama bagi setiap penyelesaian masalah. Iaitu, kenal pasti masalah dan kena ada penjelasan masalah. Maksud penjelasan masalah ni adalah punca dia apa. Apa punca dia? Apakah dia punya... Uh, Punca lah punca. Apa punca kena berlaku, berlakunya masalah itu. Sebagai contohnya, awak tengok huraian kat sebelah kanan eh. Okey, jangan risau. Nanti nota ini sering akan sharekan eh. Selepas ini. Nanti tunggu. Alright. Jawapan boleh diperoleh daripada soalan. Okey, jawapan boleh diperoleh daripada soalan. So, yang pertama ni, baca soalan je awak akan dapat jawapan. Daripada pernyataan itu. So, pindahkan dekat dalam awak ni kotak jadual. Jadual jawapan awak. Okey. Alright. Penjelasan masalah ataupun punca ini Kadang-kadang Dia dah bagi dekat dalam soalan Ambil terus dan Pindahkan dekat penjelasan Macam ni. Tetapi kadang-kadang Dia tak bagi. Mungkin tahun ni Dia tak bagi. Mungkin tak bagi So awak kena tahulah apa penjelasan dia Contohnya lah. Ada lagi situasinya Covid-19. Okay um, Dunia telah Tergempal dengan bencana wabak Pandemik uh, Apa? Covid-19 Yang meragut nyawa beribu-ribu orang. Okey, berjuta-juta orang. Okey, itu masalah apa? Uh, penularan wabak penyakit COVID-19. Penjelasan masalah. Awak tahu tak puncanya apa? Berpunca daripada penyebaran virus corona. Okey, virus corona. So, yang itu ialah pengetahuan awak. Alright, kena bagi dekat penjelasan masalah ataupun punca masalah. Kemudian penjelasan masalah ini ialah, okey. Okey, penjelasan masalah ini ialah awak bagi satu kaedah, Kemudian bagi penerangan. Sebab dia kata terangkan kaedah. Bila kata terangkan kaedah, so maknanya kena bagi penerangan terhadap kaedah awak. So satu kaedah, satu penerangan. Satu kaedah, satu penerangan. Minimal dua kaedah, dua kaedah, dua penerangan. Okay, dua penerangan. So totalnya empat markah. Satu-satu sejumlahnya adalah enam markah. Okay. Ini juga elak, uh, boleh bentuk juga. So tak apa nanti Serimi akan share slide. Tapi don't worry, nanti kalau ada lagi peluang ataupun ada lagi uh, Uh, siaran Seremi InsyaAllah Seremi akan kongsikan Dekat bahagian-bahagian lain Yang kita dapat tengok secara detail lah eh Alright Ini Seremi dapat terangkan secara detail Okay Dia masih kisah suntuk Kita tengok contoh bina konsep Kita mantapkan bina konsep saja hari ini eh Okay Contoh dia bagi situasi macam ini Kerajaan okay, -kera dia juga Pembahagian semitosis yang berlaku Dalam badan manusia So ini adalah pembahagian sel secara Mitosis Okay So bina konsep So orang tanya bina konsep Kalau batch yang lepas Dia berpandu Masuk berpandu Dia dah bagi ni Dia bagi Tapi batch awak Dia tak akan Ada bagi ini Dia tak bagi So kalau tak bagi Maknanya awak Kena tahu sendiri Nak bina konsep bagaimana So ingat tak cara sendiri ni Buat kotak Mesti ada 5 kolom Yang pertama bina konsep yang kedua, kedua ciri sepunya. Yang ketiga, satu contoh lain. Yang keempat, satu bukan contoh. Dan yang kelima, konsep sebenar. Okay? So, contoh jawapan dia ialah awak copy paste balik untuk konsep awal. Contohnya, awak tengok eh. Dia bagi rambut kulit sedara merah merupakan contoh pembahagian sel secara mitosis. Okey, secara mitosis. Kalau awak tak nak buat ayat, awak boleh copy paste gambar raja ini. Okey, tapi jangan buang masa nak lukis gambar. Macam tak payah lukis gambar. Tak payah buat selera merah. Tak payah lukis gambar kulit. Awak buat saja macam ini. Kemudian garik rambut, kulit, selera merah. Juga dapat satu markah. Okey? Alright, satu lagi markah. Okey, kemudian kenal pasti dua ciri sepunya. So, murid-murid kena tahulah mitosis punya ciri-ciri apa. Okey, ada banyak sebenarnya. Okey, sering bagi dua saja. Okey, pembagian sel berlaku pada sel soma, Pembagian sel menghasilkan dua sel anak. Okey, satu contoh lain. Maknanya, selain daripada rambut, selain daripada kulit, selain daripada sel darah merah, dekat mana berlaku mitosis? Ada banyak dekat badan kita. Contohnya apa? Hati, okey, kuku, sel darah merah. Okey, sebenarnya ni contoh saja. Pilih satu saja eh. Bukan contoh. Kalau bukan contoh, dia kena lawan daripada konsep asal. Konsep awal tentang mitosis, lawan mitosis ialah meiosis. Ialah meiosis. So, mitosis akan berlaku dekat sel mana? Dekat sel pembiakan. So, ada banyak jawapan. Contohnya, boleh tulis sperma, ovum atau tulis sel pembiakan saja, atau tulis gamet pun diterima. Pilih salah satu. Okay. Dan yang terakhir ialah membina konsep sebenar. Macam mana bina konsep sebenar? Okay. Konsep di awal. Konsep pembagian sel secara mitosis. Tambah perkataan adalah. Okay. Lepas tu, satu perkataan proses. Okey. Lepas tu salin apa? Letak yang. Lepas yang letak apa? Dua ciri sepunya. Yang berlaku pada sel soma dan menghasilkan dua sel anak. Dapat enam markah. Okey. Semudah itu. Okey. Tengok contoh lain. Okey. Ini adalah tentang alloy. Mana dah tahu tahun ini keluar tentang alloy kan? Dia bagi gambar macam ini. Okey. Alright. Alloy, keluli, duralumin, loyang. Okey. So, okay, kalau copy gambar, arah anak panah itu dari luar ke dalam atau ke dalam ke luar Okay, yang paling mudah copy sebiji-sebiji macam dalam gambar raja Sebiji-sebiji, kalau dia kata tak ada anak panah, tak payah anak panah Okay, kalau ada anak panah, letak anak panah Okay, kalau contoh yang alur ini, dia beritahu macam mana anak panah dia Anak panah dia uh, luar dalam, anak tu, dua-dua letak -dua So, murid-murid copy paste gambar tu Itu cara yang paling mudah Okay Alright. So, cara nak buat dia. Okay, eh, bina konsep awal. Salin semula. Apa nak salin? Salinlah keluli, duralumin, loyang adalah contoh bagi aloi. Okay. Atau lukis gambar saja. Okay. Dapat satu markah dekat sini. Okay. Alright. Ini contoh dia. Kenal pasti dua ciri sepunya. So, apa ciri sepunya bagi aloi? So, ada banyak jawapan tahan kakisan, lebih berkilat, lebih keras daripada dua atau lebih unsur, okey. Orang ada benda asing ke contohnya lah. Tidak mudah menggelonsor contoh. So, ini ialah ciri sepunya. Okay, tapi saya ingatkan, dua yang paling atas mesti yang paling terbaik. Mesti yang paling terbaik. So, beri satu contoh alloy yang lain. Ada banyaklah jawapan. Contohnya gangsa, pewter. Okay. Alright, contoh dia. Bukan contoh. So, maknanya bukan alloy. Kalau bukan alloy, apa? Besi, kuprum, aluminium, magnesium. Okay, itu logam tulen. Okay. Siapa yang tulis macam uh, batu ke kertas ke kayu pun boleh diterima sebab dia bukan alloy. Understood diterima. Okay. Nak bina konsep sebenar bagaimana? Okay. Alright. Saya nak bina konsep sebenar. Salin konsep di hadapan. So apa konsep kita? Konsep kita adalah tentang apa ni? Tentang alloy. Tentang alloy. So mulakan dengan alloy. So alloy adalah Alloy adalah Alloy apa? Bah, bahan Tambah berkaitan yang Okay, lepas tu salin dua ciri sepunya Yang pertama, tahan kakisan dan lebih berkilat Pindahkan dekat kita punya konsep sebenar So alloy adalah bahan yang tahan kakisan dan lebih berkilat Contoh eh, contoh Okay, alright, tengok contoh yang lain Eh, bina konsep Alright, kita punya konsep saja eh, sebab masa kita sangat suntuk. Okay. Alright. Kelenjar endokrin dia bagi. Okay. Dia kelenjar adrenal, pancreas, kelenjar tiroid. Okay. So nak buat apa? Buatkan bina konsep awal. Jadi bina konsep awal. Kelenjar adrenal, pancreas dan kelenjar tiroid adalah contoh kelenjar endokrin. Kalau tidak, awak lukis je gambar ini semula. Okay. Gambar tak payah lukislah. Okay. Tulis perkataan saja Ayat dia saja. Okay. Alright. Kemudian dua ciri sepunya ada banyak. Contohnya, kelenjar endokrin menghasilkan hormon. Kelenjar endokrin merupakan kelenjar tanpa duktus. Okay. Alright. Itu contoh dia. Dua ciri sepunya. Kemudian beri satu contoh lain. Maknanya selain daripada kelenjar adrenal, selain daripada pankreas, selain daripada kelenjar tiroid. Okay. Alright. Selain daripada adrenal, selain daripada pankreas, selain daripada tiroid. Apa? Ada banyak. Semua dah belajar kan? Pituitari, ovari, testis. Pilih salah satu saja. So beri satu bukan contoh. So lawan daripada kelenjar endokrin biasanya adalah apa? Kelenjar yang ada duktus. Kelenjar ada duktus ialah kelenjar peluh, kelenjar air contohnya eh. Okey. Bina konsep sebenar bagaimana? So kita ulang semula. Okey. Konsep letak kat depan. So kelenjar endokrin adalah organ. Okey. Ataupun adalah kelenjar pun boleh juga. Yang menghasilkan. Okey. Yang tak yang. Okey dua yang pula. Satu je yang. Yang Okey, ambil awaknya yang pertama, yang kedua. Yang menghasilkan hormon dan merupakan kelenjar tanpa duktus. Dapat lagi enam markah. Okey? Alright. Tengok contoh yang lain semua adalah makronutrien. Bina konsep tentang makronutrien. Okey. Okey. Bina makronutrien macam mana? Okey. So, dia bagi awak ialah nitrogen, fosforus, kalium. Okey. So, macam mana bina konsep awal? So salin balik nitrogen, phosphorus, kalium ala contoh bagi bahan makronutrien Macam tu Okay So kenapa si dua ciri sepunya apa? So unsur yang diperlukan oleh tumbuhan dalam kuantiti yang besar Kekurangan unsur menyebabkan pertumbuhan-tumbuhan tum, terbantut So bagi dua contoh Atau dua ciri sepunya Kemudian beri satu contoh lain Maksudnya selain daripada nitrogen, phosphorus, kalium Apa lagi kita punya makronutrien? So ada banyak kan? So ini contohnya, karbon, hidrogen, oksigen, oh, tertinggal, kalsium. Okay? Alright. Orang macam seri ni panas-panas lagi, baru digunakan. Okay, dan seterusnya adalah beri satu contoh lain. So kalau lawan daripada makronutrien, ialah mikronutrien. So apakah contoh mikronutrien? Ada banyak. Contohnya adalah zinc, mangan, molybdenum, boron. Okay? Pilih salah satu sahaja. Okay. Uh, kalau soalan minta satu, boleh beri lebih ke? Boleh tak ada masalah eh? Boleh. Sebab ni adalah soalan esay. Tapi kalau soalan struktur, soalan bahagian bahagian A dan juga bahagian B, dia kata nyatakan satu. Satu je. Bahagian, dia kata nyatakan dua. Dua je. Jangan bagi lebih. Tapi kalau soalan esay, insyaAllah kita akan baca semua. Kita akan pilih satu yang terbaik. Okay? Dah bina konsep macam mana? Letak konsep dekat depan. Tambah perkataan adalah. So, makronutrien adalah unsur yang salin balik kita punya dua ciri sepunya dan pindahkan dekat konsep sebenar. Okay? Alright. Okay. Putri Nur Syafiqah Seremi the best. Alhamdulillah. Okay. Baik. Saya itu saja kita akan uh, sup, apa uh, ada masa yang, yang kita bincangkan pada hari ini. Okay. Uh, kita tak sempat nak buat latihan-latihan yang lain ini. Tak apa. Tak ada, tak ada masalah. InsyaAllah kita akan bersua lagi. Kita ada SPM lama lagi. 12:10 uh, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 5 hingga 6 bulan lagi tak ada masalah. So nanti kita akan insya Allah akan uh, berjumpa lagi. Serimi akan kupas teknik-teknik yang lain pula lah eh. Okay. Insya Allah. Okay kita buat sedikit aktiviti. Alright dekat kita punya class point. Okay. So kita punya class point kita uh, yang sama juga. 7, 2, 4, 6, 8. Okey, apa pendapat awak tentang apa yang kita dah belajar hari ini? Tentang bahagian A, bahagian C eksperimen, bahagian C berkenaan dengan uh, bina konsep. Okey. Alright. So, masuk dekat class point kita, bagikan pendapat anda. Okey. Okey, cepat. Faham dan seronok. Okey, very good. Okey, lain boleh buka class point. Okey, www.classpoint.app slash join, J-O-I-N. Kemudian masukkan kod kas kita adalah 72468. 72468. Kemudian awak masukkan nama awak dan klik join. Okay. So, nanti dekat situ nanti akan keluarlah uh, kita punya uh, satu paparan untuk bagi respon. So, awak type apa sahaja yang awak rasa yang kira-kira tentang bahagian A. E. Kita dah belajar berkenaan dengan buat eksperimen. Kita juga dah belajar berkenaan dengan... Um, membuat uh, soalan sedang 12 tentang konsep. Betul? Okay. Alright. Dah 23 orang. Sering bagi satu minit lagi ke Ayuh. Seberapa ramai yang boleh sering minit tengok. Okay. Okay. Tak nak boleh lulus. Kita nak dapat A minus sayang eh. Boleh. InsyaAllah saya minit doakan. Okay. Sangat bantu. Faham. Faham. Alhamdulillah. Sangat seronok. Faham. The best. Sangat jelas. Rasa macam boleh dapat A plus. InsyaAllah. Memang boleh dapat dan ramai dah terbukti boleh dapat. So kalau mereka boleh dapat kenapa awak tak boleh dapat? So kita juga boleh buktikan. Banggakan diri sendiri, banggakan mak ayah, banggakan keluarga, banggakan uh, ibu bapa kita, banggakan apa kita punya cikgu-cikgu, sekolah kita, tempat kita belajar 5 tahun kita kat sekolah. Jadi kita banggakan sekolah kita dengan pencapaian yang cemerlang. Okay, faham ke tak faham ni? Ha uh, faham ke tak faham? Okey, nak tahu macam mana nak dapatkan slide Seremi, tunggu selepas ini Seremi akan dedahkan rahsianya bagaimana nak dapatkan slide Seremi ini uh, dan uh, apa yang awak perlu lakukan selepas ini, okey? Faham ke tak faham? Come on cepat. Okey, Seremi tambah lagi masa sikitlah, tak puaslah. Okey, come on ayuh. Tambah lagi 30 saat. Ayuh cepat. Mungkin okay, 200 orang dekat dalam uh, uh, kelas respon dah. Okey, dah 74 orang bagi respon. Okey. Alright. So, kita bagi rasa lagi 10 saat. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Satu. Okey, itu saja masa yang kita ada. So, Remy, Remy tutup. So, Remy akan masuk dalam slide. Okeylah. So secara overallnya okay, kita tengok dekat slide kita ini ha yang paling majoriti nampak paling besar dekat situ apa faham alhamdulillah, alhamdulillah. itulah matlamat objektif kita anjuran pada SMK Engku Hussein ni mencapai objektifnya untuk membantu seberapa so, ramai okey hampir seribu lebih murid yang sedang menonton okey alhamdulillah semoga dapat membantu murid menjawab dengan cemerlang dan beroleh kejayaan yang cemerlang A plus dalam SPM. Okey, bagaimana nak dapatkan slide Seremi? Mudah saja, join grup Telegram Seremi, ada komuniti Seremi. Okey, hampir 6,000 lebih kat dalam tu dah. murid-murid SPM seluruh Malaysia. Boleh join. Bagaimana nak join? Okey, buka browser awak, type https double dot double slash t.me slash cikgu sains anda ataupun google search dekat telegram cikgu sains anda atau awak boleh scan QR code yang tertera pada gambar Raja Serim ini. Dekat tengah, tengah ni ada QR code. Awak boleh uh, apa uh, screenshot sekarang. Later on, awak boleh scan untuk join dekat grup telegram Seremi. Eh. So, nanti Seremi akan sharekan bahagian A dan juga bahagian C yang kita dah belajar hari ini. Okay? Secara percuma, doakan Serimi sihat dan juga dimurahkan rezeki dah cukup memadai bagi Serimi. Okay? InsyaAllah. So, okay, amin. akan ada tenaga dan juga uh, semangat untuk berkongsi pada masa akan datang. Okey. Dan ini ialah penghargaan daripada Serimi kepada mungkin guru-guru yang sedang menonton dan juga murid-murid seluruh Malaysia. Okey. Boleh scan QR code ini. Okay, Atau boleh, apa, awak screenshot sekarang ke Boleh simpan kemudian sering buka sampai petang ini Okay, ataupun boleh buka browser https://bit.ly slash, slash semusin Urut besar, okay ni nama uh, Glamour SMK Engku Engkusin eh. Semusin, urut besar semuanya Bagi maklum balas, okay Bagi komen yang membina kepada Seremi Supaya nanti Serimi boleh improve Pada masa akan datang Dan yang pastikan gunakan email yang awak Boleh dapat isi e jil Tandangan autograph daripada seremi, Remy Okay ah, Akhir kata-kata daripada Jangan lupa tengok Didik TV seremi akan bersiaran untuk teknik-teknik menjawab Dan juga ulang kaji-ulang kaji uh, Boleh tengok kat YouTube pun seremi pun ada mengajar di Didik TV di YouTube juga Dan juga channel seremi, Remy Okay So itu sahaja yang seremi ada seremi serahkan semula kepada moderator uh, Dan sebelum itu Sir Remy nak ucapkan Terima kasih Perhagaan Terima kasih banyak-banyak lah Sangat-sangat kepada tuan rumah kita khususnya kepada tuan pengetua kita tuan Abdul Ghaffar bin Kuci Muhammad pengetua cemerlang SMK Engku Husin Semenye okey JKMP Sains Matematik Puan Nur Azahin binti Haji Abdul Hamid alright JKMP Sains Matematik Uh, yang berusia Cikgu Amiza Zahari eh, Bertuku sebulan yang lepas lagi dah mumi seremi iaitu selaku Ketua Pertia Sains dan juga moderator kita hmm. Cikgu Syarin Sezana binti Mak Syarif. Thank you. Yeah, terima kasih. Terima kasih. Uh, maaf kalau ada saran silap sepanjang seremi mengendalikan bengkil teknik sko A plus pada hari ini. Saya salahkan kepada moderator semula. Okay, terima kasih Sir Remy. InsyaAllah kalau panjang umur ada masa lagi, kita boleh adakan lagi bengkel online begini kan, Sir? InsyaAllah boleh. Sebab kita dapat feedback pun sangat bagus, ya, penyertaan hmm. pun daripada seluruh Malaysia, Alhamdulillah. Alhamdulillah, okay. Alhamdulillah. Uh, nampaknya majlis telah sampai ke penghujungnya. Syabas uh, taniah atas kesabaran dan perhatian yang diberikan sepanjang uh, bengkel skor A plus science ini diadakan tadi dan mudah-mudahan ada tips-tips yang berguna. Kalau tak dapat 100%, dapat 90% pun syukur. Alhamdulillah kan. Uh, semoga dapat dimanfaatkan uh, sewaktu periksa uh, peperiksaan SPM yang akan bakal menjelang insyaAllah. Dan Masalah. sebelum belum bersurai, saya mewakili ahli jawatan kuasa pelaksana Kita ada Puan Nur Azahin Guru kanan mata pelajaran sains dan matematik Kita ada Cikgu Amizah, ketua panitia sains kita Kita ada Cikgu Okey, Kita ada Cikgu Zarina Okay, okey daripada kami semua AJK pelaksana bengkel Science A plus Science SPM pada hari ini merakamkan ucapan terima kasih kepada tuan penceramah Seremi. Barisan pentadbir SMK Kusin, AJK PIBG SMK Kusin di atas sokongan untuk menjayakan program pada pagi ini dan tak lupa juga kepada semua peserta bengkel dan semua pihak yang terlibat dalam memastikan penganjuran webinar ini berlangsung dengan jayanya pada hari ini. Mohon maaf dari saya andai ada terkasar bahasa sepanjang bicara sepanjang mengendalikan bengkel sebentar tadi. Sesungguhnya yang terbaik itu datangnya daripada Allah SWT dan yang kurang itu adalah Kelemahan saya sendiri Dari Kedah ke Pekan Sari Beli suasana di Kota Tinggi Selesai sudah tugas diberi Di lain masa bersua lagi Sekian wabillahi taufiq Wal hidayah wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih jumpa lagi Bye Terima kasih semua Bye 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 yang berusia cikgu Amizaz